Assalamualaikum, selamat pagi semua. That's right, good morning and welcome back to the Sepang International Circuit, Day 2 of Round 6 of the PETRONAS Malaysian Cub Prix. Ya, hari yang cukup penting. Kita pun semua semangat. Dia pun makin semangat daripada semalam untuk menuju perlombaan pada hari ini. Keadaan di sini nampaknya tenang. Cuaca perlu bersedia dan berjaga-jaga Dina. Sebarang kemungkinan boleh berlaku. I think everyone has to be ready for rain. Yep. It is, we do see the sun over there, but the clouds are all over Sepang right now. And at any moment, like we saw at the end of yesterday, rain might start falling. Ketika NVX di penghujung semalam. Exactly. And the shootout was lucky because it stopped right secara before that. tiba-tiba berhenti. Jadi itu antara gambaran kemungkinan akan berlaku untuk hari perlombaan ni. Tapi seperti biasa kepada anda, boleh datang. Happy Bag sentiasa menanti dan cabutan bertuah itu juga menanti anda untuk bawa pulang motosikal Honda RSX bang. Alright. Motor Itu baru. Ya, yang penting datang percuma. Nak dapat motor kena beli Happy Bag je. That's right. Just beli Happy Bag modal RM60 saja. RM60 murah. Dan persaingan sememangnya akan mendebarkan untuk hari ini. Kita tengok semalam pun rekod lap baru Azroy umpamanya. Jadi yang menarik pasal Azroy is that when I asked him about what happened in FP2s, but he didn't come up for the second practice session. He said the bike engine had issues, so they changed the engine, and he said it was a slower engine for qualifying, and he got the lap record. Enjin yang bukan dia nak tapi paling laju sekarang. Amazing. Apa akan jadi dalam perlombaan nanti? Jadi itu anda kena datang sini untuk sama-sama kita saksikan. Macam dah hujan ni. Alright, tak apa, apapun kita akan teruskan bermula sebentar nanti untuk sesi warm up dan kemudian sesi tengah hari nanti petang akan bermulanya perlombaan pusingan yang ke-6 yang akan berlangsung di Litar Antarabangsa Sepang Utara. That's right. We'll catch you guys in the studio and with the action coming up ahead. Selamat pagi sekali lagi kepada semua. Kita menuju hari yang cukup penting untuk hari perlombaan pusingan yang ke-6. Namun di sebelah pagi untuk sesi yang pertama kita mulakan
sesi warm up bagi kategori CP125. Selepas semalam untuk semua pelumba dalam kategori telah pun bermula dengan sesi latihan bebas. Kemudian mereka telah pun sesi kelayakan. Dan hari ini mereka akan warm up diikuti dengan shootout nanti, Daniel. So the shootout is going to be a really interesting session. The top 10 fastest riders from yesterday's qualifying and what a list we do have. But that's for later on. For now, is the warm up. And as you can see there, I was just about to mention that we had droplets just now when we did the opening. Rain flags at turn 4 being waved. So this has changed the script once again at the Sepang International Circuit. And once again, I'm not sure if that was the grain from our TV or was that actual rain droplets, which looks pretty decent, like for a drizzle. It shouldn't be too worrying for the riders yet for the first couple of laps, but in another few laps that should get slippery if it is that heavy. Yep. But the weather definitely very different from yesterday. Betul. Awal pagi pun kita tengok dah mendung. Dan keadaan ini kemungkinan akan hujan boleh turun pada bila-bila masa. Dan keadaan ketika ini kita mengharapkan akan terus kekal dalam cuaca sebegini. Dan kita akan perhatikan semalam untuk sesi kelayakan. Kita tahu Syafiq Rasul yang mencatatkan masa terperantas. Dia dalam keadaan baik untuk menuju perlumbaan nanti. Sebelum itu shootout terlebih dahulu nanti. Sesi yang pertama pagi ini adalah cukup penting untuk memastikan setiap pelumba ini dalam keadaan terbaik menuju perlumbaan pusingan yang ke-6 nanti. Syafiq Rasul, Firdaus Hamdan. Firdaus antara menjadi tumpuan kita yang menarik juga. Dia kembali semula selepas kecederaan yang serius. Dan di sini dia semalam mencatatkan masa kedua terpantas dengan 1:21.851 saat di belakang Syafiq Rasul. Yeah, Syafiq Rasul has been exceptional for the past couple of rounds. He's been really fast and consistent, and right when we thought that Hafiza was going to be the outright front runner, his teammate has just done a remarkable job, and honestly it's been really nice to see a bit of a battle going on. We get a great on-board shot there. But the interesting few names that we've seen come up in this warm-up right now, Aidil Fitri, he's fastest at 1:25.624. It's the first time he's topped the sheets since his comeback to the Cub Prix Racing Championship. It's a good job from him. And the YY Punk is Adib as well. He's in second. But I do suspect that's about to change now as a bunch of riders come across, and it does. Abdullah Qayyum, a 1:23.7, but Syafiq Rasul, it's just completely shifted away. Firdaus Hamdan now second fastest, 1:23.362. Zaki Ahmad Zamri, 1:22.927. Bagi ada pelumba yang berjaya mencatatkan 1:21 saat sebagaimana semalam, ada selain Syafiq Rasul 5 pelumba kesemuanya, termasuk Firdaus Hamdan, Syafiq Rosli, Hafizah Rofa, Abdullah Khoyum dan Abdullah Khoyum. Ada 5 pelumba ini mencatatkan 1:21 saat. Setakat ini adalah Zaki Ahmad Zamri dengan 1:22.927 saat. Kita nampak awan yang mendung, Daniel. Pada di track ketika ini sebelah pagi. It's definitely a good shot to look at right now. That's a really good on-board shot there of turn 5 into turn 6. The weather really clearing up, and I mean, we can definitely expect some scattered showers here and there. But I don't think it's going to be heavy. Ooh, rain flag now at the last turn. So that's a new flag that's popped up. But it doesn't look heavy. That's a good news so far. It looks still to be fairly light, because we're not really catching it on camera that much, but the marshal's definitely getting a better view of how things are out on track. For now, Adib Rosli, he improves into 4th position now, 1:23.5. That's a bit of a difference from yesterday. Yesterday we had the top 9 riders all doing below 1:22s and below. The top 5 riders all doing 1:21s. Okey, 2 minit lagi sesi warm up bagi kategori CP125.
kita akan kembali semula ke track nanti, ke Litar nanti untuk sesi shootout untuk mencari kedudukan 1 hingga 10. Yang membabitkan 10 peluban terbatas berdasarkan keputusan kelayakan semalam. Perlumbaan untuk CP125 adalah sesi di sebelah petang selepas perlumbaan WIRA KBS jam ke-2.40 petang. Kepada anda kami masih menanti untuk anda datang beramai-ramai ke Litar Sepang Utara untuk menyaksikan perlumbaan pusingan yang ke-6. Pusingan ini adalah sangat penting kerana dia menjadi turning point juga kepada beberapa pelumba untuk mengukuhkan lagi kedudukan menuju penghujung nanti bagi kedudukan pelumba dalam setiap kategori. Dan sekarang ini masing-masing melepasi satu lagi lap. Di depan ini kita nampak yang mendahului ialah Faris Hafiz tadi, tapi keadaan ini ialah membabitkan 39 iaitu Hafizah Supaat. That's a big crash. That's at turn 6, isn't it? That's a fast place to have a crash, actually. But for now, we focus back onto the action. Shafiq Rasul, 122.5 on this on the lap that he just completed. Just following the riders now down from turn 3 into turn 4. That's a really nice shot there. You can see the sun breaking through the clouds up to the uphill part of turn 4. Really picturesque sky that we're having. Here we're following one by Shafiq Rosli, an onboard shot there. Turn 4 into 5. He's trying to make his way on the outside of the rider side. Ooh, riders all over the frame there. Now here's turn 6 is where we saw Afizal Supad. We didn't know how he crashed, but it did look like it was at turn 6. Diving on the inside is Shafiq Rosli. Rain flag still being waved, but for now the checker flag is out. These riders will come across and conclude the CP125. But now there's that onboard shot of Shafiq Rosli. And by the looks of it, no one has improved in regards to timing. Shafiq Rosli and Amirul Arif, they have improved their times actually. 1:23.475. Both riders doing identical times, 5th and 6th. But for now, the fastest in the session is once again Shafiq Rasul. So the results for the CP125 Warm Up are as follows. Shafiq Rasul, he's in first. Zaki Zamri, he's in second. Faris Hafiz, he's up into third. Firas Hamdan in fourth. Shafiq Rosli's fifth. Amirul Arif Musa sixth. Arif Rosli seventh. Alif Daniel eighth. Ninth is Abdullah Qayyum. 10th Idlan Hakimi. 11th Idul Fitri. 12th Irfan Haikal. 13th Hazik Hamdan. 14th is Hafiza Rofa. 15th Daniel Johan. 16th Ahmad Shamil Akmal. 17th is Muhammad Nur Hakim. 18th Saiful Ashari. 19th Muhammad Izam Hanafi. 20th Ahmad Shukran Aizad. 21st Afiki Supad. 22nd Ayman Azman. 23rd Shazul Naim. And 24th is Nurdini Uzma. 25th Afizi Supad, who we saw had a fall earlier on. 26th Awal Emal Fikri. 27th Alif Ashraf. 28th Muhammad Harith Hazik. 29th Afizal Supad. And Shafiq Ashraf 30th.
Welcome back to the action again with the WIRA Warm Up. So for now we have the 10 minutes of WIRA. Now just 8 minutes and a bit remaining. Yesterday we had the all-exciting shootout and the qualifyings for the WIRA category. Yesterday's shootout was a surprise result. We have Farid Hakimi, who was out in first, finally breaking the dominance and the rhythm of the 31 racing team. Shamil Amshar, however, very close with a second place. Adam Michael Jahar, he was third. Farish Iqmal fourth. Danish Ayman Zamrul fifth. Danny Mikhail on his first outing in the shootout, he managed sixth. Afiq Hamdan as well, he was eighth on his first time. Farish Hafi, he was seventh fastest. Muhammad Luqman Nur Hakim Wazi ninth, and Ahmad Darwishi, he finished off the 10th position in the shootout. Dan 69 semalam cukup menarik ini sebagaimana anda kongsikan. Bukan hanya Farid Hakimi tapi pasukannya bekerja keras mendapatkan setup yang baik dan juga semalam penuh dengan taktikal. Satu persaingan yang berbeza ketika shootout, namun dia dikuasai oleh Farid Hakimi dengan 1 minit 23.879 saat. Dua lagi pelumba dari 31 Racing iaitu Syamil Amsyar, Adam Haikal adalah kedua dan juga ketiga. Jadi persaingan nanti dalam perlumbaan adalah cukup menarik untuk kategori ini. WIRA KBS, kerana kita mahu melihat sebagaimana Farid Hakimi katakan semalam, dia dalam kedudukan yang cukup bersedia untuk menuju perlumbaan. Hari ini kita tengok apa yang akan dilakukan dan bagaimana persaingan perlumbaan pusingan yang ke-6 untuk WIRA KBS. Interesting news as well was the announcement that we got yesterday after the shootout session that rider number 13, that is Farish Iqmal Khairul Elias, as well as rider number 69, our provisional poleman, Farid Hakimi, both will have to serve penalties during the race due to what is written as rider behavior during qualifying. So what is written is that during qualifying, should have penalty to be served during race, right through penalty, and stop and go penalty for both riders. So that'll be definitely a challenge for them. I don't know if they'll be able to make back the time lost with how the Sepang International Circuit is made, but anything is possible in racing, so we'll see what happens later on in the evening for the race. For now, I didn't notice any of the rain flags still being waved, so perhaps the rain has halted for now. And speaking of the announcement I just made, Farish Iqmal, he's fastest on the first out lap, 1:26.344. Then again, we know that the pace to expect is within the 124s and 125s, and fastest yesterday was a 123.879 and a 123.719. Both done by Farid Hakimi and Shamil Amshar respectively. Ada 5 minit lagi untuk sesi warm up bagi WIRA KBS. Yeah, for now, just under 5 minutes left in the WIRA KBS warm-up session, and Adam Michael Jahar, he's starting to put in a really good pace, 124.6 for him. That's faster than what he did yesterday in the shootout. Yesterday in shootout, he did a 124.8, so 24.6 for him. So basically, what we're gonna have now is really the 31 racing team with a big advantage, because of the top 10 from shootout yesterday, we have Farid Hakimi, who was in first, and Farish Iqmal. They both will have to serve a right-through penalty and a stop-and-go penalty of 10 seconds. And I'll have to check back on what the stop-and-go penalty actually entails, because that is for the non-permanent track. So it's that's the technical terms. We'll have a confirmation in a bit on why that is. Baru melepasi satu lagi lap untuk khususnya pelumba-pelumba dari TTO Racing. Haikal,
Syamil Amsyar adalah dua pelumba yang masih catatan masa yang terpantas setakat ini dengan 1 minit 24. Namun perlu diingat ini adalah sesi warm up menuju perlumbaan nanti. Perlumbaan pusingan yang ke-6. 3 minit 10 saat lagi. Itu adalah gambaran tempoh masa yang ada. Danish Aiman di kedudukan yang ke-5. Menerusi catatan masa yang dilakukan sebelah pagi ini. So just to give some clarification on the penalties that will be administered for Farid Shikmal as well as Farid Hakimi. So what it means is a right-through penalty for this race. So permanent track, meaning such as Sepang International Circuit. A stop and go would only be for circuits like Jumpol, for example. But so for this this race coming up later in the afternoon, what they will have to serve is a right-through penalty at a given moment in the race. And I can tell you from experience that right-through penalty is a very long penalty, and it's very hard to come back from that point. So I think definitely for Farid Hakimi and Farid Shikmal, they will have to really target for points. Once they serve that penalty, they'll have to try and find their way back into the top 15 somehow, and just try and scrap it up for the final few points positions. Because I don't think with the pace that 31 Racing team has, it's going to be really hard for them to try and make it back. Gambaran perlumbaan yang akan berlangsung ataupun akan berlaku dalam perlumbaan WIRA KBS nanti. Merupakan dua pelumba itu. Sekarang ini mereka semakin hampir untuk menamatkan sesi latihan ataupun warm up di sebelah pagi ini. Cuaca masih lagi dalam keadaan mendung. Hujan sekejap tidak, tapi dalam bukannya hujan sepenuhnya. Kita harapkan tidak akan berlaku itu, dan pelumba-pelumba juga tidak mahukan keadaan itu berlaku. Tapi andai kata keadaan itu hujan dan trek basah, jadi cabaran berbeza yang perlu diharungi oleh setiap pelumba. Oh, 15. That's one of the Zakwan. Ya, Zakwan Anas. It's unfortunate. They already had bike issues for Afiq Hamdan yesterday, and now likewise for Zakwan. Best wishes as well to Zakwan Anas' father, who was involved in an accident yesterday on the way to the track. So speedy wishes and best wishes and speedy recovery to the father of Zakwan Anas, who is also a crew of the Azan Shah 25 Racing Academy team. But yeah, for now the weather looking, I would say actually this is a perfect weather scenario for racing. The track doesn't get too hot. The bikes also don't suffer that much engine-wise, and the riders as well, they're gonna enjoy this because it's not anything too stressful on the bodies. That's Sadato Zakira. She's making her making moves up in position in the WIRA category. She's not doing too bad now. She's found herself in 132s. So she's starting to get her rhythm back in order. Yesterday she was doing in the 34s in qualifying, so almost 2 seconds improvement. So that's something we always like to see. One thing I did forget to note though is I just realized that what I'm looking at is the amended qualifying results of yesterday's WIRA category. So exclusion of the qualifying due to being underweight is Aizuddin Faris, Muhammad Alif Izwan, Irfan Adinan, Zakwan Anas, and Saidatul Zakira. So we'll get confirmation on where that really puts them on the grid position wise for the start later. But for now, I'm sure he's taken first place with a 124.1. The checker flag is out. The riders will come around and finish off this session. We shall have the results up on your screens very shortly.
So for now, these are the results of the WIRA KBS Warm Up look like. In first place, Shamil Amshar. Second, Adam Haikal Jahar. Third, Farish Hafi. Fourth, Danish Ayman Zamrul. Fifth is Muhammad Lukmanur Hakim Wazi. Sixth is Ahmad Darwishi. Seventh is Farish Ikmal. Eighth is Alif Izwan. Ninth is Amar Yasir. 10th is Aizuddin Faris. 11th, Danny Mikhail. 12th is Raja Nazrin. Coming in 13th is Muhammad Faiz Khairul Azmi. 14th is Afiq Muhammad Hamdan. 15th is Afiq Harith Abu Bakar. 16th, Farid Hakimi. 17th, Aish is Hafi. 18th, Muhammad Lutfi Shah. 19th, Irfan Danish. 20th is Zakwan Anas. 21st is Nur Fakrul. Adam Nur Farizal. 22nd is Irfan Adnan. 23rd is Saidatul Zakira. And 24th with no time is Arif Haris Azwad, followed by Abu Muhammad Iskandar, Amirul Hazik, and Muhammad Nur Haikal. We'll be back shortly after a short few messages with the rest of the warm-up sessions.
Baik, kita teruskan sesi berikutnya untuk warm up CP150 kategori perdana. Ini juga menarik nanti menuju perlumbaan Daniel. Oh, semalam bermula dengan sesi terbebas, kemudian kelayakan. Dan nanti ialah kategori ini sebelum perlumbaan akan membabitkan 10 pelumba terpantas semalam berdasarkan kedudukan catatan masa yang dilakukan. Mereka akan kembali untuk Super Pole. Dalam penentuan muktamad sebelum perlumbaan akan bermula pusingan yang ke-6. Ini ialah antara pelumba yang cukup menarik juga semalam itu Syarul Shazras. Pada awalnya kita nampak, oh baru kita berikan pujian, tetapi di sebelah pagi ini. Oh, and another one as well. Oh. That's interesting. It wasn't just Shazras that fell. Someone else also nearly fell just now. Satu lagi, seorang lagi.
Oh yeah, there, someone else, Someone else has fallen. That's Cheryl Iswan that's fallen there. So that's interesting. Right after Shazras fell, Cheryl Iswan also took a tumble. We saw him nearly sliding off there, and he actually did. So here's what happened to Shazras. Just banked in and just lost the front immediately. And you can see on the left of the screen shortly Cheryl Iswan coming through. Right about now, there you can see. Oh. He just lost the front as well. So that's rather bizarre there. What a start to the warm-up already, and Azra Hakimanu, our fastest already now on his first lap, and quickly beaten to it by Kasma. Minit 17.933 saat dilakukan oleh Kasma pada pagi ini. Masing mau dalam kedudukannya terbaik, begitu juga dengan Haziq Fairuz. Fairuz juga akan kembali untuk penentuan di Super Bowl nanti. Berada di belakang Akid Aziz malam. Rasakan cinta masih dilakukan. Oh, gelap Daniel, nampak. Strong potential for rain we have here today, this morning, but that was a great onboard shot of Azra through turn 4, but yes, the clouds glaring above us now, and I don't know, by the looks of it, we could expect rain, but I just don't dare to predict anything in the Sepang International Circuit. Ooh, rain flags at the last turn there. Saw that being waved, so do we have spots of rain dropping around the track now already? Penghujung satu lap di selekor 7-8 itu. But Azra Hakimanu is still the fastest on track at 117.8 it was for him. Cosmo Daniel close behind, 117.9. Only the pair riders doing the 117 so far. And just as quick as I said it, Ayman Tyrud in a 117.5 for him as he comes across. But now it's back to the onboard shots. Then nice shot of Izzat Zaidi through turn 2. That's where we saw both Shazras and Cheryl Iswan taking a tumble. Zaidi, and now we have a great shot of this large group of riders. Kasma Daniel there with Akid, Aziz, and Nazrul Izzat. Train of riders there behind them as well. And now we keep on going through turn 6. Ooh, leg lifted up there by one of the 1xx riders. Here comes Kasma Daniel through the last turn. A bit twitchy, but keeping it well under control. We know Kasma loves the aggression as he makes his way around every turn. Comes across Kasma really fast, a 117.1 in this morning session. Now we have the top 3 riders all breaking the 117 barrier. But I'm really curious now because will we see an even faster lap time in race pace wise? Because we saw Azra already just ever so close to getting the 115s. We've never seen a 115. But the way Azra has been riding, it's very much a possibility. Now we're looking at these riders bunching up into turn 4. Kasma, he's broken himself a bit from the group. Probably just wants some clear riding room for him to make his way around. He's just constantly looking behind, just letting all the riders pass. On the outside of turn 6, that's the proper way to do it. Just stay outside of the racing line. Make sure that there's room for everyone else to pass. Here we follow Ahmad Afif. Afif had a decent outing yesterday in qualifying, but not anywhere near what he needs to be, where he needs to be for the top 5 spots. He was doing a 117.0, so about a second off Azra's time, but to be fair, Azra's time was really remarkable itself.
But from the rest, he's about 0.6 seconds off, so a little bit more to be found for Afif. Ini pun dia konsisten dengan 1.17 bagaimana dalam sesi kelayakan semalam. 10 pelumba yang akan beraksi dalam serupa inilah Afif. Afif pendahulu keseluruhan, namun persaingan di sini akan lebih berdebarkan dan berbeza nanti, Daniel. Adakah juga Syazrul Syazras masih dalam keadaan baik untuk kembali nanti. Itu yang lebih penting. Kerana semalam kita tengok dia sesuatu yang luar biasa kalau dibandingkan sebelum ini dalam sepanjang musim 2022 ini. Ini antara yang terbaik sebelum bermulanya perlumbaan. Berikutkan semalam. Yesterday, Shazras was absolutely exceptional. We saw the specks of brilliance from him last season. He was getting more consistent, and even earlier on in this season, we saw momentary brilliance in round 1 and round 2, but he was just lacking a bit from round 2 onwards, and now we're seeing his him shining once again. And we hope to see this rhythm and pattern continue for all the riders. Everyone's starting to get their times better, getting more accustomed with the bike. Something that's quite interesting is that Kasma Daniel and Izzat Zaidi are both locked on timing, 117.182 for the both of them. Exactly the same lap times. And you can see that the rain flag's still out, but we're not really seeing rain all over the circuit, all over the cameras as well. So I predict that it's not too heavy if there is any rain at all. So the riders are still having a clear track up ahead of them. Yang kita harapkan sesi petang nanti. Kepada yang bertanya, anda kena nantikan perlumbaan pusingan yang ke-6 untuk kategori ini untuk kategori petang CP150. Perlumbaan akan bermula pada jam 3.15 petang. Untuk perlumbaan selepas CP125, selepas WIRA KBS. Perlumbaan pertama akan bermula dengan Yamaha PETRONAS Super Series hari ini. Diikuti dengan PETRONAS SPRINTA Warm Up sebelum berehat, dan akan ada 5 lagi perlumbaan di sesi yang berikutnya nanti. For now, these riders will still make it up for another lap, and Afif Amran, his fastest lap of the weekend, as well as for Kasma. Kasma, sorry, not as fastest for his weekend, but definitely for Afif. Afif has done a 116.6, 0.4 seconds faster than he did yesterday. Track limit lap time cancel for rider number 18. That is the likes of Tunku Amirul. So Tunku Amirul, he's had a tough weekend so far, definitely. Qualified 15th in yesterday's session. Checker flag is out. Akid Aziz, he's just posted the fastest sector 1 timing, so we could expect Akid to set a really decent time. He's got the fastest top speed as well, a 170. Oh, Daniel. Dalam kelompok besar tadi ada dua pelumba yang terjatuh. Mereka begitu rapat. Oh dear. Oh, can't tell what that is. I think that's Afif. Is that Afif or Izzat? We're not too certain about who that is. But let's see what happened here. So it was into turn 4. And they just got sandwiched there, and they both made contact. And that is a big hit to the head. That is going to sting. And I think that was Kasma who just managed to avoid. And I think that is, it is Afif. Afif and Mohamed Roslan. So that's a really nasty crash. But Afif, he looks fine. He got up. Mohamed as well. We saw him walking away from that. But that's a real whack to the head for Afif. He's going to feel that later on for sure. Akid as well, he did a really good time on that lap. Completely got distracted from that crash. But Akid Aziz, a 116.666 for him. A really good lap time coming through. It looks like Afif, he's going to be able to ride that bike back to the pits. But what a conclusion to the CP150 warm-up. So this is how it looks. Afif Amran, he was fastest in this warm-up session, followed by Akid Aziz, Kasma Daniel, Izzat Zaidi, Azra Hakim Anwar, Muhammad Muzakir,
Aiman Tahiruddin in 7th, Sharul Shazras 8th, 9th is Iqbal Amri, 10th Shafiq Azarik, 11th Abdul Muhammad Ruslan, 12th Nazirul Izzat, 13th Haziq Muhammad Fairuz, 14th is Harul Ikwan Ajiz, 15th is Mafizat Subad, 16th Faiz Zekri Sabri, 17th Ramdan Rosli, 18th Hari Ashraf, 19th Amir Rossi Amidi, 20th Muhammad Razaiman, 21st Sharul Izwan, 22nd Tengku Amirul, 23rd Muhammad Ashraf Daniel, and 24th Asar Abdul Jalil. 25th is Faris Amir, and running off 26 riders is Muhammad Shafiq Nazrul Abdullah.
Baiklah, dari kategori CP150 kita beralih untuk sesi warm up bagi Yamaha PETRONAS Super Series yang kelihatan pelumba-pelumba telah pun berada di litar untuk mengambil peluang yang cukup penting untuk mereka menuju perlumbaan nanti. Yeah, the Yamaha PETRONAS Super Series. They only had one free practice and only one qualifying yesterday, so not much time for them to readjust, but these riders have ridden on this layout before, so they will be well accustomed. For now, we have 24 riders in this championship for this round in the Yamaha PETRONAS Super Series. Yesterday we saw, of course, our Tsunami posting a really good time, a 134.1. It's amazing his transition from the NVX Challenge onto the Yamaha PETRONAS Super Series. Yesterday we saw that Adi Putra Sukarno and Ade Arshad, they were mostly the riders that we saw were posting in good times, and out of nowhere, Adi Tsunami on one of his last few laps, he pulls a 134.1, which is 0.5 seconds faster than Adi Putra and 0.8 seconds faster than Adib Arshad. So Adi Tsunami really coming in with some new wind and posting a really good time. And as you said earlier, yesterday, he really looks like one of the riders of the future. He's definitely going to be a generational talent. Pada sesi kelahiran dia datang, pada awalnya kita lebih terarah kepada Adi Putra Sukarno, Adi Arshad. Sekarang ini perlumbaan nanti, Arash juga akan memberikan tentangan kepada dua pelumba yang berada di depan sejak sesi data bebas pada sebelah pagi hari yang pertama. Ialah Al-Shakir Zufairi. Sebentar tadi sempat kita melihat Al-Shakir di kedudukan yang kelima berdasarkan di sesi kelayakan semalam. Shakir dengan 1 minit 36.323 saat. Ini adalah satu lagi pusingan, satu lagi lap yang berjaya ataupun yang baru saja lepas dilakukan oleh kesemua pelumba nombor 5 di belakang di kedudukannya kedua dari pandangan kita ialah Adib Hakim Nazri. Ahmad Ikram Danish di kedudukan ataupun akan bermula di petak yang ke-10 nanti. Just over 5 minutes left now in the session for the Yamaha PETRONAS Super Series. For now we're looking at Adib Arshad. He's, well, not looking at him, sorry, but Adib Arshad, he's posted the fastest time of 136.7. Fast again through the first sector is Adib Arshad. Our Tsunami not too far behind at 137.3, but yesterday the fastest times were in the 134s, 135s, and 36s. So still a bit more to be found. Kurang 5 minit lagi, tempoh masih ada. Adib Arshad masih konsisten, dia mencatatkan masa yang terpantas setakat ini walaupun dalam sesi warm up. Kalau kita perhatikan, mereka bergerak dalam satu kelompok besar. Untuk inilah penting, mereka perlu merasai situasi seolah-olah perlumbaan sebenar. Itu sangat penting. Dan di sini masing-masing cuba untuk mendapatkan feeling mereka merasai dalam keadaan track. Cuaca juga masih dalam keadaan yang baik walaupun bermula pada pagi tadi mendung dan ada hujan sekejap, Daniel. Dan sekarang ini 4 minit 20 saat lagi untuk sesi warm up. Di sini semuanya di sini dalam satu kelompok. For now, 4 minutes to go, and yes, this is a very large group of riders riding right now. It's quite a contrast to what we saw in the previous 2 seasons of the Malaysian Cub Prix. Most of the one-make riders, they would choose to ride in separate small groups. Now we're seeing a large group of riders riding together, which I would think is the more suitable way to go around things. As long as they're not bumping each other off the racing line, they can benefit from slipstreams, which is really, really important in any one-make race. And for now, Shazul Izwan, he's the fastest with a 136.2. Adib Arshad still with a 136.7. Adi Putra 136.8. Samurai Bacha 136.8 as well, and Ahmad Ikram Danish as well 136.8. Our Tsunami 136.8. So from 3rd all the way down to 6th,
They are all posting 136.8. American Danish now in his first sector, he's got a bit of an advantage, 40.644 in his first sector, so that's a fast time. Should be a good one as he makes his way through the second and last turns. It looks a bit more brighter out there at the last turn compared to what we saw earlier, so I think the weather clearing out a bit for us here. But when you look back at towards turn 4 and 5, dark clouds still looming over, but we are seeing shadows of bikes now, so that's a big difference. Betul. Itu yang kita harapkan menuju perlombaan nanti. Ini setakat ini berbaki 2 minit 30 saat dalam semua pelumba bagi kategori Yamaha PETRONAS Super Series dalam keadaan yang baik. Mereka mengawal dengan lebih berhati-hati untuk memastikan tiada sebarang silapan ataupun keadaan tidak diingini berlaku. Itu sangat-sangat penting untuk mendapatkan keyakinan menuju perlombaan nanti. Syahrul Izwan masih lagi yang terpantas, tapi kalau ikut catatan masa ni adalah ini sebenarnya bukan yang terbaik yang dimiliki oleh setiap pelumba ni, termasuklah yang mendahului itu Syahrul Izwan 1 minit 36, dan semalam yang paling laju paling pantas ialah 1 minit 34.132 saat yang dilakukan oleh Arash Tsunami. Tiga pelumba yang dua lagi pelumba yang turut lakukan 1 minit 34 saat, Adib Putra Soekarno juga Adib Arsyad. So far in this lap, no one looking really much quicker. Looking at the first sector, it looks like Adib Putra, he's on a decent lap, but ooh, a bunch of riders going off. Oh, someone's gone really off wide there. Really unhappy with what happened there. That is, was that Iman Fahmi? I believe it's number 16 of Iman Fahmi. Iman Fahmi. Adib Putra, he's come across there, and it was a very good lap time from him and Arash Tsunami, both posting 135s, 135.1 for Adib Putra, 135.2 for Arash Tsunami. Menamatkan sesi latihan bebas, maaf saya, itu sesi warm up. Latihan bebas malam, itu sesi warm up sudah pagi ni. Sebab biasa kebiasaan pagi dia ni. Ini dah hari yang kedua, hari menuju perlombaan. Lap yang terakhir mungkin untuk setiap pelumba ini. Adib Putra Soekarno, Arash Tsunami, Adib telah kembali untuk mendahului menerusi catatan masa yang dilakukan di lap yang sebentar tadi terdahulu dengan 1 minit 35. Bukan hanya Adi, tapi Arash juga melakukan 1 minit 35. Kedudukan ketiga Adib Arsyad dengan 1 minit 36.052 saat. Ini kedudukan Arash Tsunami, kedudukan yang kedua. Begitu juga dengan Adib Putra Soekarno. Pun 6. Checkered flag is done, and these riders will make their way through the last couple of bends, and we'll have the conclusion of the Yamaha PETRONAS Super Series warm up. For now, it looks like no one else is going to be on an improving lap. And the positions should remain the same as they were on the previous lap. And yes, they come across now, and some changes here and there. Oh, actually, a lot of changes. Azam Madli and Ryan Kardani, they've made their way up. Ikram Danish as well, he's gone up into 4th. And that looks like to be a lot of the riders have made their way across, and we will have the results up on your screens shortly.
Welcome back to the action. We are now waiting for the start of the Pro-Am heat. This is the final battle before their race in the afternoon later on. This will determine their final positions. For now, this is the track map. 8 turns of the Sepang International Circuit. This is the Litar Sepang Utara, the half track, where we have 2 left-hand turns and 6 right-hand turns. You join me, Daniel Burgess and Azam Mubin here for the action all throughout today. And all the riders are formed up on the grid. Adalah hit untuk Prom Cup. 5 lap saja Daniel. Kita akan saksikan persaingan untuk kategori ini sememangnya Zulhelmi Yazid itu adalah utama yang akan kita perhatikan. Kemudian Azrul Effendi, dan ini kedudukan mereka: Zulhelmi Yazid, Syafiq Ashraf, Syafiq Aiman, Azrul Effendi. 5 Haizil Azri, 6 Muhammad Haziq Rosmaza. And 7th is Muhammad Arfiq Hilman. 8th is Haril Firas Kadzim. 9th is Alif Imran. Row 4 Muhammad Azrin Osman, Alif Hairul Nizam, and 12th is Dizikri Iskandar. So 13 Muhammad Zarik Rosman, 14 Daniel Hasif, 15 Syarizal Kasmiran, 16 Syamin Aiman, Haris Rosmaza, 17, 18 Irsyad Hamidi. Row 7, Sharifuddin Shamsuddin, Martin Kumran 20th, Fawaz Yasir 21st, Kamarun Abdul Karim 22nd, 23rd Arash Firdaus, and running off round 8 is Abdul Fahim Abdul Basir. 25 Anwar Adam, 26 Suhairul Suhaizat, 27 Nur Taufik, 28 Rana Halisha, 29 Faizul Abdul Rahim, dan 30 Aiman Hafiz Syahril. Setiap pelumba ni mereka bermula lebih awal semalam untuk sesi latihan bebas, kemudian kelayakan, dan inilah kedudukan untuk mereka memulakan saingan hit 5 lap diketuai oleh Zulhelmi. Di sana juga Syafiq Ashraf, Syafiq Aiman, Azrul Effendi, Haizil Azri untuk permulaan nanti. Kita akan perhatikan siapa yang akan keluar terlebih dahulu. Litar yang besar ni sebenarnya terbuka untuk semua, tapi kemungkinan masih ada kelebihan kepada Zulhelmi Yazid berdasarkan apa yang dilakukan sebelum ini di Litar Sepang. Tapi ketika yang paling menonjol ini dia ketika di Litar Sepang Selatan untuk Zulhelmi ketika pusingan yang ketiga lalu. Now the riders will head out for the final sighting lap before they form back up onto the grid. And we'll have 5 fast-paced laps of action. Of course, the favorite right now would definitely be none other than Zulhelmi Yazid, who looks very confident, very calm. He had an amazing finish in Terengganu. He had a really good job here as well back in round 3. Can only expect great things coming in for this run as well. He's had the outright pace 0.3 seconds faster than Syafiq Ashraf, but we can definitely be sure that Syafiq Ashraf and Syafiq Aiman, they're going to be hot on his tail, as well as Azrul Effendi. He's not been too far behind either. Then Haizil Azri as well, not too far at all, 0.8 seconds away from him. So I think we can predict a 5-way battle for the win, unless Zulhelmi Yazid manages to find that extra edge within these 5 laps. But it's going to be a tough one for him. Cuaca semakin baik menuju menjelang tengah hari nanti, menjelang perlumpaan nanti, itu yang kita mahukan. Dah pun cerah Daniel keadaan sekarang kalau diperhatikan di track. Kalau tadi di Selekoh di sinilah 7-8 ini juga keadaan yang hujan sekejap di sebelah pagi tadi. Jadi mereka kembali untuk memulakan saingan hit bagi PETRONAS SPRINTA Pro-Am Cup. 30 pelumba kesemuanya kalau diikutkan senarai bermula dari sesi awal semalam. Jadi akan diketuai oleh Zulhelmi Yazid di depan, Syafiq Ashraf, Syafiq Aiman, Azrul di petak yang keempat.
So the riders have formed up on the grid, and we're waiting for the flags to be waved, and for the riders to be cleared for the start of the race. And the green flag has been waved at the back of the grid now. 5 laps of the PETRONAS SPRINTA Pro-Am Cup heat. The red lights are on, and they're off. And the other riders are on the way, and we saw a rider there at the back. He's had either jumped it or he's just not moved at all. But for now, everyone at the front of the row has had a good start. And there is a rider stuck on the grid there. Not sure who that is. He's trying to bump start it back. We're focused back onto the front here. It looks like Azrul Afeni's not gotten the best starts because he's just washed right to the back of this group. But for now, Zulhim Yazid, where has he found himself? I think he's in the middle there somewhere, so he's not had a great start either. Yep. Jadi kalau ikutkan permulaan tadi pun dia bermula agak lewat sedikit untuk bermula perlombaan tadi menuju selekor pertama ni. Mereka melepasi 2 selekor awal. Kelibat di sini dia berada dalam di sini dah Zulhemi, dia sudah pun datang, tapi dalam kelompok yang besar ini masih ada peluang. Masing-masing cuba untuk menolak, masing-masing mahu menempatkan dalam kedudukan yang terbaik. 23 di depan Syafiq Ashraf yang mengetuai menuju selekor yang berikutnya untuk lap yang pertama ini. Yeah, Syafiq Ashraf had a exceptional start. He was leading all the way into the first turn, and turn 5 and 6 now. He's still leading the way, but into 6 looks like the likes of Azrul Afeni. He's trying to hunt him down, and Azrul Afeni on the outside trying to make a way. Arfiq Hilman, he's found himself there into 3rd. So great start for Arfiq Hilman, who started in 6th as well. Now looks like everyone's just been pushed around into different positions. For now, it's Syafiq Ashraf that leaves. Oh, it looks like someone's gone really wide off onto the grass there. Who's that that's gone? It's Alif Imran. So shame for Alif Imran, who is a really strong rider from the 1-make championship for the Honda Dash challenge. But for now, it looks like Zulhami Yazid, he's found the pace there. He's got in the slipstream. Is he out in front? He is. Syafiq Ashraf's trying to line up right behind him, but it looks like Arfiq Hilman's got the inside of Azrul Effendi. And it's Zulhami Yazid who leads from Syafiq Ashraf and Arfiq Hilman. Azrul Effendi just pushed wide, and he's going to go down into 5th now, I think. Yep. Azrul ke belakang sikit, tapi dalam masih kelompok yang besar ni masih ada peluang. Kerana ada 4 pusingan lagi. Zulhami sudah mengambil alih kedudukan ini. Dia datang, ini dia Azrul di kedudukan yang keempat, seolah keempat. Yap. Dia berada di belakang Afiq Hilman. Di sini kita perhatikan Zulhami. Dia membiarkan ada ruang sedikit untuk Afiq Hilman masuk, dan kini dia berada di kedudukan yang kedua di belakang Afiq Hilman. Azrul kekal di kedudukan yang keempat, masih dalam posisi, masih ada peluang untuk dia memintas menuju di lap yang seterusnya nanti. So Afiq Hilman did a beautiful move there at turn 4, but looks like he's having issues there, probably with his rear brake pedal. He's constantly looking down all the way into turn 4, but for now it's Syafiq Ashraf who leads from Zulhami Yazid. Afiq Hilman in 3rd, Azrul Effendi right on the tails of the 3 riders in front of him. And Afiq Hilman still looking down at his rear right foot peg, so I suspect it's something to do with his rear brake. That's not ideal in the middle of a race. He's still looking down there. Oh. So mega issues for Afiq Hilman right now. Fastest lap coming from Syafiq Aiman, who's at the back of this group there. Ashraf, Zulhami memilih untuk berada di belakang di kedudukan yang kedua. Itu juga dengan Azrul Effendi belum lagi. Dia mengorak langkah, tapi di dalam kedudukan kita perhatikan ada 2, 4, 5. Ramai di sini, satu kelompok yang masih besar. Tapi kedudukan inilah Syafiq Ashraf yang mendahului. So rider number 8, he's gotten his first warning. That is for Shamin Aiman. And looks like Syafiq Ashraf still leading the way. Afiq Hilman pulls a move on Azrul Effendi to regain 3rd position. Azrul Effendi is going to try and fight back and bite him back at turn 4 here, but I don't think he's close enough. It looks like Afiq Hilman is trying to make his way around the outside of Zulhami Yazid. Zulhami still holding that line very strongly. Here comes Afiq Hilman. Ooh, twitchy there a little bit. But these 5 riders, once again, as predicted, the top 5, more or less actually 6 riders, because there's still Khairul Firdaus behind them. But it's this group here that will be battling. Looks like Zulhami Yazid, he doesn't have that extra edge for now. Syafiq Ashraf seems to have it. But maybe he's saving his bike for the race later. Maybe he's just managing the engine properly. But Zulhami Yazid, he does get the slipstream. I think Afiq Hilman, he was trying to pop through into the lead, but
unable to beat the pace of Shafiq Ashraf and Zulhilmi. And for now, Zulhilmi that leads. Shafiq trying to make the move on the inside, but not close enough. Zulhilmi shutting the door on him, and turn 2 is going to be crucial, and he block passes him very, very nicely. But Shafiq Ashraf hard on the inside there of turn 2, trying to make this way around the outside of Zulhilmi, but unable to. But they are elbow to elbow nearly there. Oh. Zulhilmi Yazid seolah dia mampu untuk mengawal. Dia mahu ke depan ataupun mahu memperlahan sikit untuk berada di kedudukan yang kedua. Sebagaimana kedudukan ini kita perhatikan Shafiq Ashraf pula mengambil alih dari bahagian dalam, iaitu Azrul sudah pun datang lebih rapat. Oh, rapat Zulhilmi dan juga Azrul, tapi masih dalam kawalan yang baik. Di depan ini kembali kepada 23, iaitu Shafiq Ashraf. Dia masih terarah kepada 6 pelumba yang sudah menjarakkan dalam kelompok di hadapan ini masing-masing. Di sini nanti di lap yang terakhir nanti akan lebih menarik, lebih mendebarkan. Selekoh 7, selekoh 8 membabitkan 5-6 pelumba ini. Di depan sempat melihat ke belakang Shafiq Ashraf, di belakangnya Zulhilmi untuk melengkapkan lap yang keempat. Afrika Manu is just being pushed around, but he keeps on making his way. Turn 4 seems to be his favorite spot to make a move, because that was an amazing move on Zulhilmi. Elbow to elbow with Shafiq Ashraf there. Looks like Afrika Manu is trying to make a move on the inside of Zulhilmi, and he does make it. Does he make it stick? And he does. He's in the lead now. Afrika Manu, for the first time in this heat, he's in the lead, and he's pulling slight gap there away from Zulhilmi. Shafiq Ashraf down into 3rd. Azrul Effendi is all the way pushed back to 6th. For now, it's Arfiq Hillman that leads the way. Shafiq Ashraf trying to get the slipstream behind the pair of riders in front of him. And Azrul Effendi just got swamped on that lap, because this is the last lap of the heat. But Zulhilmi, as we know, his bike is really strong and powerful, and he manages to regain the lead. But Arfiq Hillman is going to bite back, and does he? Oh, it's not close enough. Dia nampak Zulhilmi lebih tenang nak dibandingkan dengan Shafiq Ashraf. Nampak dia lebih agresif, nampak usahanya untuk meminta untuk mahu berada di depan. Tapi keadaan ini kita tengok secara tenang saja Zulhilmi kini mengambil alih. Dia berada di depan Shafiq Ashraf, tetapi dekat dengannya jugalah Arfiq Hillman yang cuba untuk masuk, tidak ada ruang. Zulhilmi masih dalam kedudukan yang kedua, tapi begitu rapat dengan Shafiq Ashraf menuju penghujung, menuju selekoh dan juga straight line untuk menamatkan lap yang terakhir. Nanti kita perhatikan di sini. Oh, Pak Daniel. There we go. Zulhilmi is pulled out wide. He's got in the slipstream. Did Arfiq Hillman make it in front of? He did. Arfiq Hillman made it in front of Shafiq Ashraf. So that's the top 3. Zulhilmi Yazid, Arfiq Hillman, Shafiq Ashraf, Hasik Rosmaza in 4th. 5th is Haidul Firdaus Kazim, but Azrul Effendi all the way down to 6th. Jadi Zulhilmi mempamerkan dan menunjukkan bahawa ini amaran. Dia mempunyai kelebihan dan ada sesuatu yang belum dikeluarkan sepenuhnya. Dan itu akan berlaku dalam perlumbaan nanti. What a ride that was from Zulhilmi. Arfiq Hillman and Shafiq Ashraf, they threw the pots and pans and the utensils all at him, but Zulhilmi still managing to stay calm and regaining the lead, and he will start in pole position for the race later on in the evening. But what a ride that was from Arfiq Hillman as well. That was a really good result for him. He started 7th, made his way all the way up, and he'll be starting on the front row of the grid, none less than 2nd. Kita mengharapkan dalam perlumbaan nanti akan lebih menarik untuk program Cup ini. Mampu ataupun tidak, lain-lain perlu memberikan cabaran kepada Zulhilmi kerana hit masih dikuasai Zulhilmi Yazid. Diikuti dengan Arfiq Hillman, Shafiq Ashraf, Haziq Rosmaza, Haidul Firdaus, Azrul Effendi. Di kedudukan yang ke-6, 7 Shafiq Aiman, 8 Haizil Azri Hadi. Edge of the seat stuff for the PETRONAS SPRINTA Pro and Cup Heat
5 laps of exciting racing that we just witnessed. If you're watching on your phone, if you're watching on your TV, don't turn it off. Do not put your phones away. We have the CP125 shootout coming up right after this. So stay tuned for more. Assalamualaikum guys, selamat datang ke YouTube The Malaysian Cub Prix. Seperti biasa, anda bersama dengan saya Naisha dalam Jalan-Jalan Cub Prix. Kali ni istimewanya saya berada di Litar Tangkak untuk pusingan yang kedua untuk bawa korang semua pergi tengok apa yang best yang ada dekat Bandar Muar dan juga sekitar Tangkak ni. Tapi special juga untuk episod kali ni. Kali ni saya akan naik motor Honda RSX. Terima kasih Honda Malaysia, Bonsiu Honda sebab bagi kami motosikal ni untuk bawa korang jalan-jalan dan juga helmet special guys. Design daripada KYT Malaysia dan juga Honda, di mana ini adalah design Honda. Cantik kan? So, korang rasa
Nasha nak bawa korang pergi mana destinasi yang pertama ni? Sebab sebelum kita tengok aksi pelumba-pelumba beraksi di Litar Tangkak, saya nak bawa korang pergi makan-makan isi perut dulu. Pagi ni, lapar ni. So, jom, let's go guys! Okay guys, so kita mulakan perjalanan kita untuk ke Bandar Muar dari Litar Tangkak tadi. Tapi sebelum kita mulakan perjalanan yang jauh, kita akan singgah isi minyak dulu. Macam biasa, kita gunakan minyak PETRONAS lah guys. So kita isi minyak dulu and then kita teruskan perjalanan kita. Kita dah sampai dekat Bandar Muar. Korang nampak tak betapa busynya bandar ni? Banyak kereta, boleh cilok-cilok sikit menggunakan Honda RSX ni guys. So perjalanan nak pergi ke Tanjung Emas, itu adalah tempat pertama destinasi kita. Nak makan apa, tapi tak adalah jauh sangat perjalanan tu. So kita dah sampai destinasi yang pertama dekat Tanjung Emas. Dari Bandar Muar ke Tanjung Emas ni tak jauh pun. So kita nak parking motor dulu. Mana ni nak parking? So let's go guys. Ha guys, kita dah sampai dekat destinasi yang pertama. Macam saya kata tadi, saya dah sampai dekat dataran Tanjung Emas Muar. Saya dah parking motor, dah siap-siap kat sana. Nak bagi korang tengok dulu kat tempat ni cantik. Kita nak OOTD atau apa orang kata. Udah siut. Tu, dekat sini saya dengar asam pedas dia sedap tau. Dia ada asam pedas telur ikan, asam pedas ikan. So, kita nak rasa lah apa yang sedap sangat tu. Nampak tak? Kat sana. Kita belanja sikit. So, kita nak rasa dah lapar ni, perut dah berbunyi. Penat lah bawa motor daripada Tangkak tadi. Mentari panas. So, let's go! Kita ada dekat kedai Sima binti Abu Bakar dekat Medan Selera, Tanjung Emas Muar tau. So, kat sini memang banyak menu. So, korang boleh tengok kat sini D15 asam pedas Tanjung Muar. Tanjung Emas. So, kat sini ada menu. Kita ada ikan merah, jenaha, mayung, semua mengikut saiz harga dia lah. So kita kena ambil nasi sendiri. Tak comel. So kita ambil nasi dulu. Okay. Telur ikan tak ada? Telur ikan tak ada. Yang ni yang depan ni ada ni. Telur ikan dah habis. Alright. Ikan kembung satu. Saya datang sini saya nak makan telur ikan. Alah, hampa. Bang, kenapa dah habis bang? Memang dah habis ke? Memang dah habis lah. Lambat dah habis. Takkan saya kat belanja dulu, tak boleh. Tak apalah guys. Ikan kembung apa? Kembung dua eh? Bagi dua. Ni je yang tinggal. Ikan kembung asam pedas. Sebenarnya dekat sini, tadi kan saya kata dekat menu macam-macam ikan ada. Ada telur ikan, telur apa. Tapi disebabkan baru pukul 1, semua benda dah habis. Ini je lah yang tinggal. Kalau ada telur masin ke, kicap, perfect, padu siut. Tapi apa-apa pun tak apalah. Kita bersyukur je apa yang ada. Tapi saya tak pakai pun sudu ni. Kita bagi abang sebelah. So first, letak ni dulu guys. Kicap. Ni penting kicap Lepas tu saya ambil kuah. Sangat menyelerakan. Bau sikit. Macam mana bau dia? Paling padu ni guys. Saya ambil setengah je lah. Yang lain abang ni habiskan. Okay. Sekejap Okay. First kali jangan lupa baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabana. Amin. Berdebar guys nak makan. Last saya makan kat sini masa Cub Prix tahun 2015. So kita try apa rasa dia. Jangan lupa kita kawan Melayu makanlah ulam. Gitu. Rasa tak? Sedap guys. Paling padu. Lama saya tak makan asam pedas macam ni guys. Dia punya rasa tu nak kata pedas sangat tak pedas sangat. Dia kena lah dengan cita rasa saya. Masin, masam dia semua terbaik rasa. So kalau korang nak datang, kena datang kat sini kedai
nombor 15. Tapi kena datang awal sebab takut pukul 1 semua dah habis. Macam kita orang yang terlambat konvoi motor daripada tangkap tadi. Dia ada nasi goreng ayam, nasi ayam, dia ada nasi ayam black pepper, mi bandung. Mi bandung, udang, muar special pun ada kan. Tapi majoriti kalau kita tengok kat sini memang makan asam pedas. So air pun dah sampai akak ni. Lepas tu saya nak sambung makan. Kejap lagi kita cerita lagi macam mana secara keseluruhannya dengan telur dadah. Okay guys, saya nak makan dulu ni. Sedapnya. Diorang ni sibuk lah. Sukalah kacau orang tengah ambil feel nak makan asam pedas ni kan. Aduh. Macam ni lah. Tak apalah guys. Kita teruskan mengunyah. Lepas tu, apa rasa dia. Okay guys, saya dah habis makan. Nampak? Licin. Tinggal tulang je. Saya tunjuk korang. Sibuk. Tak adalah. Sebenarnya, asam pedas ni sangat-sangatlah sedap. Betul tak? Abang Mahir, anggur sikit. Walaupun simple je kita makan asam pedas dengan telur dadah dia. Dia macam tak komplit tau. Selalu kalau dekat rumah, asam pedas dia kena ada ikan masin, dia kena ada telur masin, kicap. Wow, hangat tengok. Saya dah kata, duduk sini memang best. Di laut kan. Sambung. Kita kena ada kicap jalin. So, benda-benda tu yang akan melengkapkan, akan mewowkan lagi asam pedas. So, bagi saya, asam pedas Tanjung Mas kedai 15 ni, saya bagi 8.5/10. Okay kan. So yang konvoi nak pergi ke Litar tangkap tengok Cub Prix ke apa kata, korang singgah dulu dekat sini makan asam pedas. Paling senang lah korang exit dekat Jasin ataupun tangkap, tapi lebih memudahkan exit Jasin je. Lepas tu korang waste Tanjung Emas Muar. Jadi secara keseluruhannya, sekali lagi saya nak kata asam pedas kedai Medan Selera Tanjung Emas Muar, kedai nombor 15, sangat sedap and terbaik. Kalau datang sini, makan sini, okay? So saya dah kenyang makan asam pedas. Agak-agak ni kan, lepas ni saya nak makan apa lagi dekat Muar ni. Korang kena nantikan episod yang akan datang. Yang paling penting, jangan lupa subscribe. And tu patut loceng tu, sila tekan, okay? Jumpa lagi. Bye-bye.
Baiklah, kembali secara langsung di sebelah pagi kita teruskan untuk sesi berikutnya, sesi yang cukup penting, iaitu bagi kategori CP125, sesi shootout membabitkan 10 pelumba. 10 pelumba inilah berdasarkan keputusan catatan masa yang dilakukan ketika kelayakan, dan mereka kembali untuk nak memuktamadkan di mana kedudukan permulaan perlumbaan pusingan yang ke-6 nanti untuk kategori CP125. So 10 big named riders in here, and a surprise one. Well, not surprised knowing his history, but really good performance was by Amirul Arif Musa. He's coming for the first time in the PETRONAS Cub Prix 2022 season, and he's instantly made it into the CP125 shootout. What an amazing performance it has been by him. And we can expect him to bring some new light into the SK Honda racing team and really bring in some good performances. Nama besar dan saya hanya perlu berpengalaman selain Arif Musa, Firdaus Hamdan juga menarik untuk kita melihat. Dia memberikan saingan di pusingan yang ke-6 ini selepas berehat, selepas dia mengalami kecederaan yang serius ketika di Terengganu. Sebentar nanti mereka akan mencari kedudukan terbaik. Syafiq Rasul, Firdaus Hamdan, Syafiq Rosli, Hafizah Rofa, Abdullah Khoyum, Amirul Arif Musa, Muhammad Haziq Hamdan, Zaki Zamri, Adib Rosli, Ahmad Syukran Aizat turut dalam kedudukan 10 pelumba untuk saingan shootout ini. Now just waiting for the riders to come around to start their flying laps. Here at the front, I believe that's Hafizah Rofa. Behind him, sticking onto the tail, it's none other than Ahmad Syukran Aizat. They come into the first turn. 6 minutes remain in the shootout, and that's just how quick 10 minutes really go by. Like, they've only come in for their first flying lap, which they just started, and already 4 minutes have elapsed, and we have 6 minutes remaining. So they'll have just about 4 laps to really set a fast time, and you can see there, some of the riders already just pulling away aside. Shafiq Rasul, he's come back into the pits now, or has he not come out yet? Oh yeah, he came back into the pit, so perhaps waiting for the right moment to come out or making some adjustments. Well, I think they were just waiting for the right moment. Yes, he's been waved off now by the team. They've also been riding in new leathers, so it's quite nice to see that. It's really nice design, the white on green. 5 minutes remaining now. The time has really gone fast, and we haven't had anyone set any fast lap time, so this is going to be a really rapid remaining 5 minutes. Now that's Firdaus Hamdan. And Haziq Hamdan behind him as well. So rather slow start to the CP125 shootout. It's just been 5 minutes as elapsed, and these lap times coming through now, they're not going to be fast ones. We saw a lot of them just coasting. There we go, 147, 149. These are nowhere near what we expect. And yeah, so within 4 minutes, we're going to have to see who really sets the pace. And that's Amirul Arif Musa. Let's come around turn 1 there. I'm not sure if that was a fast lap. He went really wide at turn 1 and looking back, so I'm not sure if he's waiting for other riders to come near him. Yeah, he definitely is waiting for someone to get some slipstream off. And a bizarrely slow start to the CP125 shootout. Di kelompok 3 pelumba itu sudah pun tiba. Nampak bayangan seolah macam tu Adib juga di sana, Adib Rosli. Bukan semalam, catatan yang terbaik ialah 1 minit 21.638 saat. 5 pelumba yang lakukan 1 minit 21 saat. That's Amirul Arif Musa that we mentioned earlier. Amirul Arif really doing a top job so far this weekend. Amirul Arif going way wide there, so that lap time might be effective from that.
And yeah, now finally we're getting some good times coming in. 22s from, well, actually mostly 23s. Haziq Hamdan at 22.7, 122.7 for him. There we go, look into the SEK pit. Arif Musa there, aggressive on to turn 1. Pulled wide. Both the Honda KC Racing Team riders, both the Hamdan brothers, Firdaus and Haziq, they've pulled wide. I'm not sure recognize that as well, I believe that is. They've got just under 3 minutes left now, so they really have to get it cracking and start setting a lap time. Because, not to say that Haziq's time is anything slow or Firdaus's for that matter, but I do predict that some of the riders like Shafiq Rasul and Hafiza Rofa, and even the likes of Amirul Arif, the yellow SEK that you can see there, they will be posting for a faster time. And as they make their way around, we're just about to reach the 2-minute marker. And this is, once again, bizarre. It's Hafiza Rofa, he's on a decent time as he comes and makes his way around. Shafiq Rossi as well. Looks like Amirul Arif Musa, who we saw, he ran really wide there. His lap time has just been cancelled, so that 124.549 that he said will not stand. For now, this is Hafiza. Hafiza with the chase on behind him by Shafiq Rossi, and they both come across. Shafiq Rossi and Hafiza were both doing 124. It's Hafiza doing 124.1. Shafiq did a 124.0. 1 minute 40 seconds. So these good riders will have this lap and one more to help them push into. Oh, Shafiq going really off wide there, under braking. Tangan di sini untuk Hafiza Rofa. 1 minit 24 adalah kedudukan yang terbaik dilakukan oleh Hafiza Rofa dalam kedudukan 6. Setakat ini dia berada di belakang Shafiq Rosli. Shafiq Rosli mungkin dalam kelompok di belakang, kita tak dapat lihat lagi kedudukan. Hanya berserangan pergerakan untuk Hafiza Rofa. Kemudian baru tiba di belakang sana. Semakin dekat dengan ini itu Zaki Ahmad Zamri. Dan ini satu kelompok yang lebih ramai. Termasuk Adib di sini. Adib dalam kedudukan ketiga terpantas kalau ikut catatan masanya. Ada 4 belum melakukan yang lakukan 1 minit 23 kecuali Haziq Hamdan 1 minit 22 saat. Ini kedudukan Adib masih di kedudukan yang ketiga. Lap ini kita akan perhatikan. Lengkapkan satu lagi pusingan. Oh, Shafiq Rasul going really wide there. So wait and see what happens next. But for now, Shafiq Rasul, he's down on the straight. Adib there, right beside him. And Shafiq Rasul, he goes 122.3, but he went wide. So I'm not sure that's going to stand. We'll wait and see what happens. Now it's Shafiq Rasul, followed by Haziq Hamdan and Firdaus Hamdan. But for now, the checker flag has come out. This is Firdaus Hamdan here. Yep, Shafiq Rasul's lap time has just been cancelled, so that's been confirmed now by the race direction. So Shafiq Rasul no longer a provisional pull. Now we follow Firdaus Hamdan. So this is the last lap because the checker flag has come out. Is that Shafiq Rasul there that's just pulled out wide? And then, was that Hafiza? Can't tell. This is Hafiza at the front, so that is Shafiq at the back. So Shafiq, this is not going to be a fast lap for him coming because he already went wide. It's already slowed down. So he's down in 10th. So the only hope right now for the 1-2X team is Hafiza. And it's really coming down to the wire now because the checker flag is Abdullah Qayyum. He's on a decent lap, good sector 1. Hafiza as well, decent sector 1. But everyone else as well, not really anything resembling any fast lap. So I don't mean to say this conclusively and too early on because they still have a couple of more corners to go. But right now, we're looking at a provisional 1 and 2 for the Honda KC Racing Team. Ya, Haziq dan juga Firdaus Hamdan 1-2 untuk permulaan dalam perlombaan CP125 nanti. Berdasarkan catatan masa yang dilakukan, tapi keseluruhannya dan ini bukan catatan masa terbaik dilakukan oleh 10 perlomba ini. Yeah, and they've just all come across and finished the session, so tenang lah ya. mungkin setiap perlomba ini kerana track yang luas yang besar, mungkin mereka melihat ada peluang untuk keluar dan tidak mahu mengeluarkan sepenuhnya
ketika sesi shootout dia. Tapi ini kedudukannya. Haziq Hamdan, Firdaus Hamdan, kedua, 3, Arif Rosli, 4, Abdullah Khoyum, Syafiq Rosli, 5, 6, Hafizah Rofa, 7, Ahmad Syukran Aizat, 8, Amirul Arif Musa. Dan dilengkapkan Zaki Zamri, 9, 10, Syafiq Rasul. Kita telah selesai untuk sesi shootout CP125. Selepas ini, AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge untuk sesi warm up. So sekarang ni kita ada dekat Park Fermi untuk CP125 shootout dengan dua-dua rider Honda KC Racing and the brothers Haziq Hamdan dengan Firdaus Hamdan. So, okay, pertama sekali nak tanya Haziq. So Haziq, shootout yang agak luar biasa. Dari awal tiba-tiba dah buat lap time and then suddenly at the end, the lap time still stay kat atas. And good weekend so far dari qualifying dengan free practice. So boleh terangkan sikit how it's been so far? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Terima kali saya nak ucapkan terima kasih. Syukur Alhamdulillah. Saya pun tak sangka rezeki ni. Yalah, tim KC Racing pun dah betul-betul lumus untuk set up yang baik dekat shootout ni. Terima kasih juga kat abang saya. Semangat dia yang buatkan saya jadi aura tu ada. So saya pun tak sangka macam mula-mula saya ingatkan sebab kita orang pun steady dulu, ambil angin dulu semua kan. Tiba-tiba lah saya ada masuk pit stop tu kejap. And then bila saya keluar tu saya nampak ada kelompok kat depan, so dari situ saya start push dari last corner betul sampai ke finishing balik. So, untuk Firdaus nak tanya, sebab kita tahu dah tengah ride dengan situation masih injured, masih tengah recover. So far macam mana condition Firdaus? Ya,
syukur alhamdulillah pertama kali saya nak ucapkan terima kasih pada KC Racing sebab setup yang agak baik dan saya berada di hadapan dengan adik saya Jagi. Bagi saya di perlumbaan kali ini saya memang nak sangat berlumba tapi dalam keadaan saya agak paksa jugalah diri untuk nak jadi strength, cari balik mileage saya. Saya sebenarnya datang sini cuma nak cari mileage lah. Tapi yalah rezeki kan kita tak tahu. So alhamdulillah saya syukur dengan saya punya result hari ni dan adik saya. Terima kasih. Thank you so much, Fidas. Thank you, Fazik. Okay, thank you. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 dengan Pro Drive adalah yang terbaik. Yes, memang dia lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Baik, kita teruskan untuk sesi berikutnya. Sesi di sebelah pagi. Ini adalah sesi warm up bagi AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge. Semalam kita telah menyaksikan untuk peringkat ataupun dalam saingan kelayakan arah tsunami yang adalah menjadi tumpuan untuk perlumbaan di pusingan yang ke-6 ini nanti. Seperti kebiasaannya, kita tahu dia begitu cemerlang untuk kategori ini. Selain apa akan berlaku ialah di perlumbaan yang ke-6 di sebelah petang nanti, barulah kita akan saksikan sejauh mana akan ada pesaing ataupun tidak untuk memberikan tentangan kepada Arash maupun Ahmad Ikram Danish. Kalau kita perhatikan semalam juga dengan catatan masa yang baik, Daniel. Yeah, Ahmad Danish was exceptionally fast. 0.675 seconds faster than Muhammad Afiq Daniel in second. The real question mark came for Arash Tsunami, who was all the way down in 5th. Not at all what we expected after seeing how he's been performing all throughout the season. And Afiq Daniel as well, who's not had the best of seasons. He's been there, but he managed to pip over Adib Arshad, and he qualified second. So he's definitely going to have another gust of wind coming in for him. I think he should have something special coming for the race later on in the evening. But definitely keep your eyes out for Arash Tsunami. He's not starting too far behind in second row. So with a good start, he should be able to make his way up the order. Mana kedudukan Adib Arshad, nombor 23. Itu juga antara nama-nama yang perlu kita berikan perhatian. Dia nampak kesungguhannya di pusingan yang ke-6 ini menuju perlumbaan nanti dalam kategori NVX maupun Yamaha Super Series untuk Adib. So 5 minutes remain, and we're looking at this large group of riders here running into turn 4. We see there at the front is Adib Arshad. I remember in qualifying we saw the character of Adib Arshad all throughout, just bouncing around on the bike into turn 4, looking left and right. Oh, a little bit of a hand gesture there from Afiq Daniel to Adib belakangnya. Yeah, I'm wondering what the communication was there. It looked like a somewhat of a slow down or be careful. Very curious. Is it mind games that's being played here? But right now, Nabil Najmi, he's done the fastest first sector time. So we can expect a decent lap coming in from him. For reference, yesterday's fastest lap was done by Ahmad Ikram Danish, where he clocked with 136.013. Oh, there we go. Arash Tsunami up to the top of the list, a 138.5, but much slower than what we saw yesterday. The 38s would have put them in 11th and lower. But for now, that's the pace that's been set, 38s, 39s, and 40s. Kita boleh nampak reaksi setiap pelumba seolah mereka ada memberikan respon. Sebagaimana tadi kita sempat melihat Syamil juga dia melihat bersebelahan dengannya. Namun dalam kedudukan kelompok besar ni mungkin mereka masing-masing akan melakukan catatan masa lebih baik walaupun inilah sesi warm up sebelum menuju perlumbaan nanti. Keadaan cuaca apa yang kita saksikan kembali redup seketika. Tadi bermula dengan mendung, hujan sekejap, kemudian cerah. Namun masih kalau ikut dalam keadaan cuaca masih dalam keadaan baik dan juga terkawal, Daniel. It is brilliant weather for riding. It's not hot. It's it's Malaysia, so it's always hot, but it's not blisteringly hot. There's no real sun shining down. You can see the shadows as well. There's barely any shadows. So cloudy weather, good temperatures, track not overheating. This just means that it's good for the riders. They won't have so much fatigue. The bikes as well won't be suffering. The engines won't have to really suffer in the heat. So this should spell some good racing, but we never know. It can all change within 30 minutes. But for now, the weather is looking very ideal. Adib
Tadi ditolak ke bawah dan kita lihat Adib masih dalam kedudukan 16. Manakala sekarang ini ialah Ridwan Irfan yang terpantas sesi lap yang terbaru dilakukannya 1 minit 38.056. Saat Haziq Taufik di kedudukan yang kedua berbeza 0.285 di belakang Ridwan Irfan. Aras sudah pun turun di kedudukan yang kelima. Just under 2 minutes remain for this PETRONAS, the AEON Credit Service Yamaha MVX Challenge warm-up session. And still this large group of riders there. You can see Adib there at the front as well. Adib Arshad, he's dropped all the way down to 16th. But then again, looking at every lap that he's gone through, he's just been looking around at everyone else. So I don't think, as usual, a warm-up should just be a warm-up, just a quick test of the conditions, warming up the bodies, warming up the bikes, and just understanding where you'd be placing more or less pace-wise for the race later on. It's been in a session without any incidents, so that's good to see. Everyone riding very maturely and in their space. For now, as they come across, there should be just under a minute left, and that should be the final lap that they complete before the conclusion of this warm-up session. Coming up right after this, we will have the 100-125 challenge, and that will be the end of the warm-ups for all categories. And we'll start with some of the big events of the weekend, namely the CP150 Super Pole. Kelompok yang besar ni kita dapat perhatikan Adib Arshad yang mengetuai dalam kelompok ini, namun menerusi catatan masa untuk Adib. Dia sudah pun naik di kedudukan yang keempat dari 16. Di penghujung ini barulah dia lebih laju. Pada awalnya mahu lebih selamat untuk memastikan tiada sebarang pelanggaran ataupun sebarang kemungkinan berlaku ke atas. Kerana kebiasaan MVX ni kadang-kadang dalam setiap pusingan ada berlaku pelanggaran, kerana mereka sentiasa keinginan terlalu tinggi untuk mahukan kedudukan yang terbaik. Setakat ini semuanya dalam keadaan terkawal dan dalam keadaan yang menuju penghujung, menuju penamat untuk sesi warm up. Adib masih di depan. Mengharungi beberapa selekor lagi untuk melengkapkan lap yang terakhir. Adib di sana, Syamil Sadiq. Ini Adam Mukris dengan 1 minit 37.224. Setakat itulah catatan masa yang paling terpantas, paling baik yang dilakukan. Jadi Adib di depan ini dia bersebelahan dengan Ahmad Ikram Danish. Catatan yang terbaru dilakukan adalah 1 minit 37 sahaja. Mereka sudah pun menamatkan dan melengkapkan sesi warm up untuk Yamaha NVX Challenge. Hari ini mereka akan bermula di perlombaan untuk kategori ini adalah perlombaan yang kedua terakhir nanti dijangka lebih kurang jam 3.50 petang.
Baik, kita teruskan. Ya, sebentar tadi untuk kategori yang berbeza dan sekarang ini adalah Honda Dash 125 untuk sesi warm up. Inilah sesi warm up terakhir sebelum selepas ini kita akan beralih kepada Super Pole CP150 dan diikuti dengan perlumbaan. Akan dimulakan, kita akan mulakan dengan Yamaha PETRONAS Super Series terlebih dahulu nanti. Namun sekarang ini berbaki 8 minit adalah sesi warm up bagi Honda Dash. Honda Dash ini apa sudah jadi dan kalau kita perhatikan semalam ialah pendahulu Amrin Haziq Johan yang dilihat tidak berada dalam prestasi terbaik, namun masih ada peluang. Inilah hari penentu untuknya. Yeah, Amrin Haziq Johan, he has to really find something in when it comes to the race, because time-wise he was down by 1.7 seconds, and that's quite the gap. And being the championship leader, the last thing you want is past midway of the championship to start dropping points, because even though he has a sizable gap between himself and Danish Abdul Rahman, which is about 40 points, Haziq Hakimi actually not too far from Danish Abdul Rahman, but from second is 40 points. If he does not score a sizable amount, that gap will be significantly less, and with 4 rounds remaining after this, they have everything to play for. Round 7, 8, 9, 10, those will be the main deciders, but this is the crucial, the pivotal point of the championship season, round 6. We're about to go underway. For now, it's the warm-up session for the Honda Dash 1 to 5 challenge. Here we're looking at the timings of Muhammad Al Hakimi, Haziq Hakimi, Danish Abdul Rahman, and Amrin Haziq Johan. Those are the riders you can see in the frame now. They come across with the first flying lap. Danish Abdul Rahman on a decent lap already. Come across 136s, 137s across the board. So miles away from what we expect their race pace and their actual pace itself to be. We saw 134s yesterday, so still about 2 seconds to be found in this warm-up session. 6 minutes left, so you should have more or less about 4 laps remaining. For now, Haider Akmal fastest in this group after that first flying lap, 136.5. Kelompok hadapan ada 7 pelumba termasuk Amrin Haziq Johan, dan kita boleh lihat ketika sesi warm up ini dia nampak lebih berkeyakinan, lebih laju nak dibandingkan dengan semalam. Tapi sebagaimana kita ketahui di track di Sepang ini peluang semuanya terbuka kepada setiap pelumba. Kita lihat dari pusingan pertama untuk one minute race ni, dia ni kita nampak setiap pelumba muda ni dah nampak seolah macam pengalaman mereka tu lebih baik. Dia tahu nak bila di sini nampak effortnya, bila warm up, bila kelihatan mereka free practice mereka lebih relax, lebih tak sebagaimana permulaan di pusingan pertama. Yeah, they're starting to ride a bit more maturely, and I think that's the whole premise of what the One Make Championship is, especially for all these young riders who are in their first year in a championship as large as the PETRONAS Malaysian Cub Prix. Throughout the season, we've seen them becoming mature, and they understood that there are moments to push, there are moments to relax, and in the warm-ups, we've seen that they've just really taken it as a warm-up. They've not been too over-aggressive, they've not tried too many funny maneuvers, shall we say. And it's been a good, mature ride all the way around. And it's great to see the progression of a lot of riders, and some of the riders who, this weekend we've seen some of the riders who, perhaps in the previous rounds, have not really performed. They've trained well, and they've started coming up the ranks, and it's going to be a bit more of a bigger battle as we reach the end of the season. For now, just under 4.5 minutes left in this session. A 134 has already been done by Danish Abdul Rahman, Haziq Hakimi, and Zulfahrin. So much better looking time-wise in this warm-up session. A bit more closer to what we expect the race pace to be. But for now, it is this group of 7 bikes that we've seen from the start of the session who are really having the outright pace, and you can see they've actually gapped the group behind them. Masih kekal dalam kelompok 7 pelumba. Berbaki 4 minit. Danish Abdul Rahman, Haziq Hakimi, Zulfahrin, Haidar Al-Hakimi, Amrin Haziq. Amrin Haziq dalam kelompok ni dia cuba lebih agresif dalam pusingan ataupun dalam lap ini. Kita lihat dia sudah pun cuba untuk mendapatkan tempat yang lebih baik. Ini ialah mahu mendapatkan feeling untuk menuju perlumbaan nanti, kerana semalam adalah serba tak kena untuknya, tapi hari ini adalah lebih baik kalau kita perhatikan dari segi reaksi tunggangan yang dilakukan oleh Amrin Haziq.
Dan dia pun telah menjadi pelumba terpantas setakat ini dengan 1 minit 34.711. That's nearly a second and a half faster than what he did yesterday. So that's much better looking from the championship leader. Amrin Haziq in warm-up, he's found his strides, and I think this is a bit of a taste of what we will expect to see in the race later on. But then again, Danish Abdul Rahman as well. The gap between himself and Amrin Haziq Johan, 0.02 seconds. From the pair riders and Firdaus Effendi, it's 0.039. And from them to Hazia Hakimi, it's 0.052. Oh. So barely anything in it at all from the top 4 riders. Zulfarin as well, he's not far. Haidar Nur Akmal. Basically, all the riders that we see in this frame, they are all lapping about the same times. Top 8 gapped by 0.6 seconds only. Mereka bergerak dalam satu kelompok yang pasti akan sentiasa menolak satu sama lain. Itu akan memberikan satu reaksi lebih agresif, terutamanya kita perhatikan ketika ni Haziq, Amrin Haziq. Amrin Haziq yang berada kedudukannya ketiga, yang kini mengambil selekor lebih awal seolah macam Haidar terlebih dahulu yang berada di depan, sentiasa berubah. Haidar, Amrin Haziq, di belakangnya Danish Abdul Rahman, sentiasa rapat sesama mereka. Haziq Hakimi juga di sana. It looks like Haidar Nur Akmal, he set a new fastest pace of this session. Everyone across this this top 10 has more or less improved on that lap or done very similar to what their previous lap was. But Haidar Nur Akmal has got we have a follow here at turn 1. That's from the front group there. Now who was that? We can't really see the number. And of course all the bikes and the suits are red, black and white as well, so that's no different shades here. I think that is Haziq Hakimi, yeah. So that's unfortunate for Haziq Hakimi. He's been on a good pace for this warm-up session. Yep. Semalam pun dalam kelayakan dia adalah terpantas dengan 1 minit 34.205. Terjatuh tapi dalam keadaan dia kembali semula, itu adalah reaksi yang positif untuk dia boleh meneruskan untuk perlombaan nanti. Now just under a minute left in this session for the 100-125 Challenge warm-up. We're following this group of now 6 riders after Haziq Hakimi took an unfortunate tumble there at turn 1. At the front of this group, it looks like there's a bit of a gap that's being made. Trying to figure out which rider that is so we can more or less understand who has that a bit of extra pace, it seems. For now, they come across the line, they'll have 20 seconds. So this will be their final lap in the warm-up. And that's Amrin Haziq Johan that pulled away from them momentarily. So Amrin Haziq having that extra bit of wind as he makes his way across the track. Apologies, that is Haidar Nur Akmal. That almost looked like a number 3 somehow, but Haidar Nur Akmal, he seems to have that extra edge. And it's showing as well, because even in the warm-up so far, he's been the fastest rider. Checker flag is out now, and a few of the riders from the back of this grid have already made it across and concluded their session. For now, these 6 riders, getting very tight. There was Firdaus Effendi, and didn't catch who the other rider was, but that was tight through turn 4. Now they make their way through turn 5 and 6. And it looks like Zulfarin and Abang Muhammad Lukmanul, they're on decent lap times. They're the fastest first sectors. Quite a lot faster actually, that first sector than the rest of the group here. So we can expect that to be a decent time. Adam Ahmad Saidi as well, somewhere at the back here. He's also posted a decent first sector, and they come down now to the front straight. Muhammad Al-Hakimi trying to tuck in as much as he can. Danish Abdul Rahman, he's going to get a good slipstream as he comes across now, and they do not improve their times at all. It seems that the times have remained as they were, but at the back there, Abu Muhammad Lukmanul, he's still on a decent flying lap. Ahmad Saidi as well. They
come across right about now. Ahmad Saidi improves to 135.9 but stays in 10th. Muhammad Lukmanul as well, he does not improve, so the positions remain mostly the same. Aiman Muhammad Hafiz and Akil Anwar, they go up 11th and 12th. But other than that, the positions in the top 10 all remain the same. These are the results for the Honda Dash 1 to 5 challenge warm-up session. And right after this, do not go away, do not put your phones away, do not turn the screens off. We'll have the CP150 Super Bowl session, the all-exciting session that we've been waiting for, followed by the race of the Yamaha PETRONAS Super Series PETRONAS SPRINTA Pro-Am Cup. And then we'll head on to our lunch break and we'll follow with the WIRA KBS race, CP125, CP150, AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge, and the Honda Dash 1 to 5 challenge. Stay tuned, there's plenty of more action and racing coming up ahead.
Baik, kita teruskan. Inilah sesi yang cukup penting, sesi Super Pole bagi CP150. Yang pertama sudah keluar pelumba yang pertama, iaitu Iqbal Amri. Iqbal Amri semalam lakukan 1 minit 17.172. Dia perlu mendapatkan satu lap terpantas. Kerana selepas ini akan ada 9 pelumba yang akan keluar satu persatu. Mereka akan masuk untuk mencari satu lap terpantas. Yeah, for now it's just one hot lap that you have to perform, and you have to really make it a good one. It's a lap of your life, and really it has to be an absolutely inch perfect lap, because we saw previously, I believe it was in round 1, where the likes of Izam and Akid, they fumbled across all across the track. The suspension just wasn't in tune with where they wanted it to be, and it just really destroyed their chances of having a good start at the front row. And for now, looking at it, the weather is fair, the track conditions are good. We should have some really good lap times coming in. Iqbal Amri, he's making it away. He got away turn 1, 2, 3, and 4 very cleanly. Now 5 looking very smooth. No drama at all to report. Now this is the crucial part, this second and last turn. It's always the tricky bit. Oh, just as I said it, a huge moment from the rear of Iqbal Amri's bike just as he got on the gas. And dear, he is lucky to get away from that, but it's still a decent time. A 1:19.516 is not disastrous, but that was a huge moment there for Iqbal Amri. Let's get a replay of that. He was just banking into the last turn, and just all that chatter, and the second he went on the gas, just nearly lost the rear. He tried to correct it on the gas, and so unfortunate for him. I didn't notice that, but he did cross the no-go zone, and unfortunately, lap time cancelled for him. Oh. Sayang untuk Iqbal Amri. Kalau kita imbas di Litar Utara ni, di pusingan yang pertama, dalam Super Pole dia mencatatkan 1 minit 18.983 untuk di kedudukan yang ketiga. Namun kita beralih kepada pelumba seterusnya, pelumba yang kedua, Nazrul Izzat. Nazrul Izzat di sini dia terpantas ketika Super Pole di pusingan yang pertama. Namun dalam peringkat kelayakan 1 minit 17.9099 saat yang dicatatkan Nazrul Izzat. Selepas ini dia akan bermula untuk mencari catatan masa terpantas, bergantung kepada catatan masa yang akan dilakukannya untuk menjadi penanda aras benchmark untuk pelumba-pelumba berikutnya. So he's already on a decent first sector, not the fastest first sector so far in comparison to Iqbal Amri's. Comes to turn 4, oh, a bit of a moment there on the exit of turn 4 was for Nazrul Izzat, so I'm not sure if that's going to take away a lot of time for him, but having a moment there on the exit is not really what you want. But for now, turn 5 and 6 looking very smooth for him. He's an aggressive young lad, and for now, he goes into the second to last turn. So you get the chatter, but he manages to keep it under control, and this should be a clean lap coming in for Nazrul Izzat. Let's see what this comes to. I think it's going to be somewhere in the higher 18s or 19s. It is a 19.611. So now I have the question of, if Iqbal Amri didn't have that moment at the last turn, how fast was that lap? Because it was a very similar time to Nazrul Izzat, who had a little bit of a moment at turn 4, but it's nowhere near significant to what happened to Iqbal Amri. So wow, that could have been a really, really good lap for Iqbal Amri there. Yep. Jadi selesai dua pelumba, kini kita beralih kepada pelumba CKJ Racing, iaitu Afif Amran. Sebelum ini dilakukan 1 minit 17.9051 dalam kelayakan. Yang terpantas setakat ini 1 minit 19.611 saat yang dilakukan oleh Nazrul Izzat. Yeah, Afif, we mentioned earlier today actually that he has a bit more that he needs to find. He needs that extra few tenths to really get into positions where we can expect him fighting for the podium. But then again, we all know that the CP150 race in the Sepang International Circuit is always one
gigantic group fighting for the win. So anything can happen, but in regards to pace, I feel like he just needs to find a little bit more to really have a secure opportunity up at the front later on this afternoon, apologies. But for now, turn 4 looking very smooth for Afif. No drama at all from his bike from the front or the rear. But here comes a crucial spot. We saw Nazrul Izzat as well having massive amounts of chatter down to the last turn. So that seems to be the trickiest part today. Maybe the weather is playing a part of that. That it's not that hot on track, so it's tricky. And there again, see a bit of chatter, but very well done by Afif. I think the suspension is working for him very well there. The setup seems to be perfect for Afif, and this is going to be a fast lap time. He comes across. It's a 1:18.4. A second and 1.2 seconds faster than Nazrul Izzat's time. That's a very, very good lap for Afif Amran. Jadi dia mengambil alih kedudukan Nazrul Izzat seketika. Dan trying to get the bike slowed down there. 1 minit 18.405. Dan berikut kita beralih kepada Haziq Fairuz. Untuk Superpole mungkin ada kelebihan untuknya kerana kita tahu dia fizikalnya kecil sedikit. Haziq pagi tadi pun jumpa ceria saja. Sentiasa bersedia, itu karakter yang dimiliki oleh Haziq. Dan dia menuju untuk cuba mengatasi catatan masa yang dilakukan oleh Afif dengan 1 minit 18.405. Nazrul Izzat kedudukan yang kedua 1 minit 19.611. He had a bit of a moment there at the penultimate corner, and you can see the shake of his head a bit. So I'm hoping for him that it didn't ruin his drive coming out into the beginning of his fast lap, because that could be quite a hit when you're trying to do one perfect lap. But for now, he continues. Haziq, as you mentioned, he is a smaller rider physically, so technically there is a slight advantage for him when it comes to doing a lap on your own, because you are smaller. It's easier for yourself to tuck in and cut through the air. But then again, as Azan Shah has mentioned to us previously, that being a smaller rider means you have to work a bit harder in the corners because you don't have that weight to really pin you down. But for now, the first sector looking decent from him. It's not as fast as Afif's first sector, but it is faster than Nazrul Izzat's first sector. So let's see how it comes across. It's a bit hard for us in the commentary box because our timing screen shows the first sector of them after they've completed the lap as well. So the reference point's a bit difficult, but for now it's looking like a decent lap from Haziq. It's no drama so far, turn 5 and 6. And this is a crucial spot. He needs to get this inch perfect. A bit of a chatter there, but keeps it together and right on the line for Haziq, sorry. So for now, here comes Haziq. It's a decent time. He's going to be close to Afif's time, I believe. Comes across a 1:18.6, so 0.2 seconds away from Afif's time. Decent position for Haziq for now. Yep. Mengatasi kedudukan Nazrul Izzat menolak kedudukan yang ketiga dengan 1 minit 18.616. Haziq actually had the fastest second sector time of the session so far, so that could have been a really fast lap time had his first sector just been a bit more stitched up. And I think that first sector was slower because of that mistake that I mentioned that he made right as he started his fast lap. Kini selepas Haziq ialah Akid Aziz. Yeah, speaking of small riders with advantages, Akid is one who is super light, a very petite shaped rider, and he definitely could have a good lap coming through if he stitches it together. But as I mentioned, the last time that they did this on this layout, Akid was struggling, Izam was struggling as well. They just couldn't get the grip down on the tires. And for now, let's see whether it's going to be a different story. So far, it's looking good for Akid. And he comes across now. Let's see what his first sector time looks like. 33.8. So it's not that fast. It's slower than Afif's. It's slower than Haziq's. But I think it is faster than Nazrul Izzat's, if I remember correctly. Comes across turn 4. Ooh, bit of chatter there from the front of Akid's bike. But nothing too alarming yet. But that's going to be worrying for him coming into the last turn, because we saw how everyone else had so much chatter going in. So let's hope it doesn't affect his time too badly. Comes around 5 and 6 now. Looking quite clean. And here's a crucial spot. No chatter at all. Now that's a big surprise. So
The suspension guys at the 1XOX team have done exceptionally well, and this could be a really good time coming in from Akid. He comes across the line, 118.8, just shy of getting into the higher positions, but it's a decent time nevertheless for Akid, 118.8. Dia berada kedudukannya ketiga dan sekali lagi menolak. Nazirul Izzat kini berada kedudukan yang keempat. Kita beralih kepada 98 iaitu Izzat Zaidi. Izzat Zaidi di sini juga. Mungkin akan ada sesuatu lebih baik dari Izzat Zaidi. Kalau ikutkan semalam pun ataupun dalam kelayakan, catatan masa agak baik dengan 1 minit 16.845. Great on board shot there, Izzat Zaidi. Nearly hugging that pit wall there. Oh, this is an even better shot. We get the on-board shot and the master shot of the riders coming around the track. And this is Izzat Zaidi in rider number 98. Izzat, he's been very strong this season, not only in the PETRONAS Cub Prix Championship, but as well in the Asia Road Racing Championship. He's been a strong performer, and he'll be looking to really bring the same performance which we saw in earlier this year back into round 6 for now. First sector looking very decent for Izzat Zaidi. It's very similar to Afif's first sector time, so as long as he can stitch this lap perfectly for the next few corners, it should be a good lap coming in from him. Keadaan baik untuk Izzat setakat ini, tapi yang paling penting adalah menuju di penghujung. Selekor 7 dan 8 itulah yang akan menentukan. Kalau dia dapat mampu mengawal dengan keadaan yang begitu baik di sini, dia akan menuju mengambil selekor 7 dan 8. Oh, masih dalam kawalan yang baik. Kita perhatikan berapa Izzat akan lakukan untuk lap yang terbaik untuknya. Oh, dan akhirnya dia mengambil alih kedudukan Afif Amran dengan 1 minit 18.216. Dari CKJ Racing sekarang ini 0.189 perbezaan antara Izzat Zaidi dan Ahmad Afif Amran. You can see Afif, it looked almost like mixed emotions for him. He was very happy for his teammate because it's a provisionally 1-2 for CKJ Racing team. But at the same time, his teammate just knocked him off provisional pull. So for now, it's a 1-2 for CKJ Racing team. But they can't celebrate just as of yet because we still have Muhammad Muzakir here putting out his lap. Azroy will be coming after this, and Kasper Daniel and Shahrul Shazraz as well. So plenty of names who we know can post in a very, very fast lap time. But now here's Muzakir, another one who's one of the smaller riders. One of the riders who I always credit for his momentum in terms of fitness. He's always working out, making sure that he's training hard, and his work effort week in and week out, it really shows in his riding. He's constantly improving, and for now, it's a decent first sector. It's about 4/10 slower than the likes of Afif and Izzat Zaidi's time. So he's gonna have to have a perfect next few turns coming up. Muzakir now, turn 5 and 6, looking quite smooth. There's not much drama that can happen in turn 5 and 6, only if you somehow mess up the throttle. But this is a crucial spot, whether there'll be chatter. And once again, just a little bit of chatter for the 1XOX bike, but very well done. I think the suspension guys at the 1XOX team have done really well this weekend. And they come across the line now for Muzakir. Ooh, 119.1, so that puts him provisionally 5th. Not a bad time for Muhammad Muzakir, but definitely not where they would have liked to be. Seterusnya, kita beralih kepada Kasma Daniel. Kasma Daniel juga mahu mencari catatan masa terbaik. Dia perlu mengatasi 1 minit 18.216, iaitu yang dilakukan oleh Izzat Zaidi. Kasma tahu pengalaman untuk mengharungi Litar ini dan kebiasaan sebagaimana peluru-peluru yang telah pun beraksi tadi, Daniel. Permulaan setiap selekor biasanya mereka mampu untuk berada dalam kedudukan yang baik, tapi menuju penghujung selekor 7, 8 itu yang lebih mendebarkan untuk mereka menamatkan satu lap. Reaksi Izzat Zaidi yang tenang
Seketika dia masih kekal selaku terpantas 1 minit 18.216 dan menanti kedudukan untuk Kasma Daniel. Yeah, it's not a great first sector for Kasma. It's a decent one, but nowhere near the top 2 riders that we have currently in this session. So Kasma is going to have to really push it hard for turn 5 and 6 and into that last part. Because for now, that's first sector. It's rather disappointing for Kasma. Comes in and there's an aggressive light riding style that we've become so accustomed to seeing of Kasma Daniel. Comes around there, no drama at all. Oh, that was really on the limit there for him, just to keep it within the track limits. But here comes Kasma Daniel now. Comes across the line, it's not going to be great. It's a 118.8 for him, so he's provisionally 4th. Setakat ini dengan perbezaan 0.590 dengan pendahulu iaitu Izzat Zaidi. Kita ada dua lagi pelumba yang turun. Dan sekarang ialah Syarul Shazraz. Kalau terus konsisten, mungkin akan ada catatan masa yang lebih baik dilakukan oleh Shazraz. Sebagaimana dia datang dengan latihan bebas, kelayakan. Hari ini ialah, sekarang inilah Super Pole. Penting untuk kedudukan permulaan perlumbaan di pusingan yang ke-6 nanti. Now here comes Shazraz, and its top speed at the end of that is actually a really good one. It's the fastest top speed that we've had all throughout this session. Taking a slightly wider line than we've seen from the other riders, but he's keeping it in composed all the way through. And tucks in immediately. The second he gets up straight, he tucks in aggressively. And let's see what this first sector looks like for Syarul Shazraz. And he comes across 33.5. That's not bad. That's within the timings of Haziq, Afif and Kasma. So it should be a pretty decent time coming in from Shazraz. Bit of chatter there coming into turn 4 for him. So let's see whether he lost too much time there. 5 and 6 looking pretty uniform as usual. No real drama coming through there. Shazraz, a bit of chatter, but he's keeping it composed and really well within the track limits. This could be a good time coming in from Shazraz actually. He crosses that marker, and if I'm not mistaken, this is 3rd fastest for Shazraz. So it's a decent time, but not. It was never going to be a top 2 or provisional pole time, because we know that the first sector they would have to hit around 33.2 or 33.1. But a good time from Shazraz. Here comes his teammate. So for now, Shazraz is provisionally on the front row for the race later on. But now it's down to Azra Hakim Anwar. Will he push Shazraz off the front row, or will he push everyone else down the order? Let's see now as Azra starts his flying lap. Terakhir Azroy, penting kita akan saksikan apakah catatan masa ketika sektor yang pertama akan memberikan gambaran untuk dia melengkapkan sektor berikutnya menuju sehingga melengkapkan 1 lap di sini untuk melepasi 3 selekor pertama dalam kedudukan yang baik untuk Azroy. Masih dalam keadaan yang 389 adalah dalam kedudukan yang baik juga untuk permulaan. Dia perlu konsisten untuk melengkapkan berbaki untuk satu pusingan ini. Azroy mampu untuk memberikan tentangan, untuk memberikan saingan. Kalau 1 minit 18.216 saat itulah yang terpantas dilakukan oleh Izzat Zaidi dalam kedudukan yang baik untuk Azroy menuju selekor yang terakhir, selekor 7 dan 8 juga dalam keadaan yang baik. Oh, mungkin ini antara yang terbaik dari Azroy. Kita nantikan 1 minit 18, adakah dia berjaya untuk mengatasi kedudukan catatan masa Izzat Zaidi? Oh, hampir-hampir, tetapi kita melihat 1 minit 18.223, satu persaingan yang cukup sengit. 0.007 itu perbezaan. Namun
Izzat ceria. Ini kita mahukan. Afif juga tenang dan begitu juga dengan bos iaitu Syarul Yuzi juga tenang. Jadi ini satu persaingan yang menarik menuju perlumbaan nanti, Daniel. That was really close. 0.007 seconds again from Azrael Hakim. That sector 1 was a decent one for him, but sector 2 just wasn't enough. And my goodness, the gap was barely anything between the top 3. But for now, that has concluded the CP150 Super Pool, and these are the results. This is how the top 10 will start in the race later. Izzat Zaidi, first place. Azra Hakim Anwar in second, Afif Amran in third. Shazras, he finishes in fourth. Fifth is Hazik Farouz. Sixth is Kasma Daniel. Seventh is Akid Aziz. Eighth is Muzakir Muhammad. Ninth is Nazrul Izzat, and Iqbal Amri with his lap time deleted. He starts from 10th later in the race. So that concludes the CP150 Super Bowl session. After this, we will begin with the races for the weekend. The Yamaha Petronas Super Series is coming up right ahead after this. Stay tuned after the recap. Izzat Zaidi, cukup sengit untuk Super Bowl tadi, hanya perbezaan sedikit saja dengan Azrul. Jadi mungkin apa yang Izzat boleh katakan dalam Super Bowl tadi?
Pertama kali saya nak ucapkan terima kasih kepada PETRONAS SPRINTA YAMAHA KJ kerana set up motor yang baik pada Super Pole dan alhamdulillah semua berjalan dengan lancar. Pusingan kelima kita tahu di podium selaku juara, adakah semangat itu dibawa di sini kerana kita tahu Litar Sepang Utara ni peluang terbuka kepada semua pelumba? Semestinya semangat yang dijempol saya akan bawa ke Sepang dan di race macam-macam berlaku dan saya hanya ikut pada front group dan insyaAllah kalau ada rezeki saya berada di podium. Nak juara lah. Semestinya juara. Baik, good luck Zat untuk perlombaan nanti. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Max 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Selamat datang ke YouTube The Malaysian Cub Prix. Nampak saya, ini adalah rancangan terbaru di YouTube Cub Prix iaitu Jalan-Jalan Cub Chai. Nampak tak? Ada motor Y16 terhangat di pasaran. Itu korang dah tengok kan Nasha review pasal motor Y16 ni. Setakat review bawa jalan-jalan pusing sini tak best lah guys. Kali ni Jalan-Jalan Cub Chai, kita orang nak bawa korang dengan motor Y16 yang disponsor oleh Hong Leong Yamaha Malaysia. Nak bawa korang pergi makan-makan. Makan-makan apa Saya pun terfikir sebab kita nak bawa motor ni jauh sikit jalan dengan isi perut yang lapar. Pagi lagi ni guys. So, rasa-rasanya pagi makanan apa yang best dekat KL sana? Korang nak tahu? Jom, let's go. Ikut saya. Pakai helmet dulu guys. Ini helmet KYT ni. Comel kan? Color dia pun cun-cun je dengan Nasha. Terima kasih KYT Malaysia. Okey, kita start dulu motor Y16ZR kita ni. Sebelum kita ke destinasi kita gerak dulu isi minyak. Nak isi minyak kat mana? Semestinya Petronas lah geng. Petronas kan sponsor utama Kejuaraan PETRONAS Malaysian Cub Prix. Okey, dah isi minyak, jom kita mulakan perjalanan kita. Cantik cuaca pagi ni. Langit biru je. Sempat lagi Nasha disunkiss oleh cahaya matahari. Tak gitu? Okey, room ratas highway ke Bandaraya Kuala Lumpur dengan kelajuan almost 90 km per jam. Tu bangunan bersejarah tu, korang tahu tak? Itulah bangunan kereta api Tanah Melayu. Berlatar belakangkan bangunan kedua tertinggi di dunia tau. Okey, nak sampai dah ni. Dah dekat sangat dah ni. Perut Nasha pun dah berbunyi je dari tadi. Tanda lapar sangat dah ni geng. Nasib baik naik motor. Senang dia cari parking. Jom kita cari parking jap. Okey guys, saya dah sampai dekat nasi lemak Tanglin. Inilah tempat yang saya nak tunjuk dekat korang. Tadi kan saya kata lapar tu. Lapar pagi-pagi. Makan apa? Nasi lemak lah. So, orang beratur tu ramai juga tu. So, sebab orang kata dekat sini nasi lemak ni famous kan. Kita nak try, nak masuk, saya nak beratur dalam. Jom, ikut saya. Nampak tak? Banyak tak saya makan guys. Kita ada nasi lemak biasa, kita ada nasi lemak paru, nasi lemak ayam goreng. Ini ayam goreng ni yang paling saya suka lah. Saya memang suka nasi lemak ada ayam goreng. Apa-apa saya makan kan, mesti nak ada ayam goreng. Tak boleh dia macam So, saya nak rasa yang ni tak payahlah sama je. Cuma dia tak ada ayam je, tak ada paru. So, saya nak rasa, kejap lagi saya nak rasa paru ni apa rasa. Saya nak rasa nasi lemak ayam
Ayam je, apa beza dengan ayam dengan ayam goreng tempat lain tu. Jom, let's go makan dulu. First kali sebelum makan, baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. So, kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Macam nasi lemak ni sebenarnya bukan saya punya kan? Tak mungkin lah saya makan 3. Kita asingkan ke tepi, sian lah abang-abang yang ikut saya ni kan. Ni sebenarnya dia orang punya. Saya nasi lemak ayam je. So saya nak rasa dulu lah dia punya sambal ni dengan nasi je. Memang terbaik ya. Tak rugi saya bawa motor Y16 daripada Bangi sampai dekat sini Bangsa Bangsa kan? Kira Bangsa ke? Ke Tanglin. Saya tak tahu sangat. Saya kan orang Seremban. Kalau korang nak tahu Seremban, macam-macam saya boleh bawa. Bagi saya makan luar, kejap lagi kita cerita lagi. Apa? Ayam dia daripada besar guys. Tinggal kepak je. Tapi kepak sebelah je, tak ada sayap di sebelah. Macam mana saya nak terbang ni? Kena order lagi satu ayam kot. Tapi nak kata pedas sangat tu tak pedas sangat lah. Okey lah. Orang Nogori macam saya ni okey je. Cuba tanya abang ni pedas. Yang tukar rakam tu tak nak tunjukkan diri. Pedas ke? Pedas. Tapi Cari ikat ayam ni. Aduh, dia nak tengok saya punya struggle. Kita bawa motor bukan bawa motor struggle. Nak ambil isi-isi ayam ni pun struggle guys. Tapi apa orang kata, nothing impossible. Wah, Nasha cakap English. Okay guys, saya dah habis makan nasi lemak Tanglin ni. Okay, nasi lemak ayam ni secara keseluruhannya sedap. Sambal dia nak kata pedas sangat, tak adalah terlampau pedas bagi saya lah. Tapi untuk orang Negeri Sembilan macam saya, Nogori kan, tak adalah pedas sangat. Tak tahu lah orang KL ke, orang Melaka ke, orang Temeloh ke, Sarawak ke. Kan? Pedas, tapi bagi saya okey. Nasi dia pun okey. Sebab saya ambil nasi separuh tadi. Apa ni? Okey lah bagi saya. Saya bagi 8/10. So, harga nasi lemak ayam ni, kalau nasi lemak biasa macam tadi yang full saya tunjuk, harga dia RM2.5. Nasi lemak ayam yang besar tau. Korang nampak kan? Tinggal ni saya makan tadi. Tinggal kepak je, sayap je tinggal. Lagi satu sayap saya boleh terbang. RM8.5. Lepas tu orang kata macam apa, nasi lemak ayam goreng macam kedai mamak besar kan, macam tapi ni lagi besar saya rasa. Lepas tu nasi lemak paru yang abang Ikwan ni makan, yang pegang kamera ni abang Mahir, saya lupa nak sebut nama. RM8. Dia kata pun okey, tapi dia tak tahan pedas lah guys. So dengan kita lihat kedai ni 1948 beliau bermula guys. Asalnya kedai ni kat bawah pokok besar je. Lepas tu diambil alih oleh anak dia kat gerai itulah. Tempat ni memang satu tempat tumpuan. Kat sini berdekatan dengan klinik kesihatan. Lepas tu kalau korang naik motor, macam saya naik motor kan, naik motor je lah, tak payah naik kereta. Susah guys. Kita kan jalan-jalan Kap Chai. Yang dekat kita ada kat sini, kita ada Center Park, kita ada Center Park, Center Market. Sorry guys. Saya bukan orang KL. Kita ada KTM kat sini. Lepas tu kita ada museum, kita ada Masjid Negara berdekatan kat sini. So berdekatan lah, senang lah korang nak pergi mana-mana. Lepas makan, isi perut kenyang-kenyang, so boleh pergi jalan-jalan. Jadi itu je kot. Saya bagi 8/10 untuk nasi lemak Tanglin. So next episode ke mana nantikan. Let's go.
Perlumbaan yang kita akan saksikan ini adalah bagi Yamaha PETRONAS Super Series akhir di pusingan yang ke-6 lintas panjang 2.705 km dengan ada 8 selekor. Nanti kita akan lihat di selekor 7 dan 8 itu adalah sangat penting di litar antarabangsa Sepang Utara ini. Kita lihat pada kedudukan grid nanti, tapi dalam kedudukan keseluruhan menyaksikan Adi Putra, Muhammad Adi Putra Soekarno yang berada di depan dengan 120 mata dengan catat 4 kemenangan berturut-turut. Perlumbaan pertama di litar ini pada pusingan yang pertama dia memiliki tempat yang kedua, tewas kepada Amirul Haziq Johan, tapi selepas itu dia berjaya menangi setiap perlumbaan. Dan pada perlumbaan kali ini Adi Putra Soekarno akan bermula dari petak yang kedua di belakang arah tsunami. Dan ini adalah 2 pelumba yang akan kita perhatikan dalam perlumbaan ini. Adib Arsyad Isam dari petak, dia bermula dari petak yang ketiga. Tapi dalam perlumbaan ini ialah litar yang lebar dan memiliki banyak racing line yang boleh dipilih oleh pelumba. Dan walaupun petak utama itu penting, tapi belum lagi dapat menjamin untuk pelumba. Ya, dan kebiasaan memberikan peluang kepada semua pelumba, terutama di selekor pertama, pusingan pertama, untuk menempatkan dalam kedudukan yang terbaik. Dan selain nama-nama yang Harmi kongsikan, Arash Tsunami, Adi Putra Soekarno, saya juga tertarik dengan Adib Arsyad untuk menuju perlumbaan pusingan yang ke-6 ini, kerana bermula dengan sesi latihan bebas kelayakan, dia nampak ada peningkatan yang ditampilkan. Peningkatan itu jelas dia bijak untuk meletakkan Adi Putra sebagai markernya untuk mendapatkan catatan masa yang lebih pantas. Itu yang dilakukan dengan kawalan jentera yang lebih baik, dan kita harapkan perlumbaan ini akan memberikan yang lebih baik kepada Adib Arsyad untuk memberikan tentangan kepada Adi Putra Soekarno, Arash Tsunami. Itu dia Tanjung Karang Rider Tsunami yang penyokong-penyokongnya ada pada perlumbaan kali ini, memberikan sokongan padu kepada arah Tsunami yang akan bermula dari petak utama perlumbaan kali ini. Dia kedudukan dari grid permulaan perlumbaan dengan arah Tsunami berada di petak utama. Adi Putra Soekarno petak yang kedua, Adib Arsyad Muhammad Hisam petak yang ketiga. 4 Syarul Izwan, 5 Muhammad Al Shakir Zufairi, 6 Muhammad Danish Zarif. Di petak yang ke-7 Ryan Kardani Sanusi, petak yang ke-8 Muhammad Azam Adli Isnaini, petak yang ke-9 Muhammad Hedrik Shah Muhammad. Petak 10 Ahmad Ikram Danish, 11 Muhammad Adib Hakim Nazri, 12 Muhammad Samir Sadiq Bacha. 13 Syahzurin Ki Absyah, petak yang ke-14 Muhammad Hakimi Muhammad Razif, 15 Azan Hakim Johan. 16 Muhammad Faris Sadiq, 17 Afiq Daniel Faizal, kedudukan petak 18 Fadrin Iskandar. Petak yang ke-19 Muhammad Iman Fahmi Senin, petak yang ke-20 Muhammad Faris Muhammad Faruk, 21 Muhammad Farhin Benjamin Muhammad Fauzi. Petak 22 Muhammad Hazim Badrul Hisham, 23 Harith Daniel, dan 24 Muhammad Akid Nazran Azmi. Satu grid yang besar dalam perlumbaan kali ini. Disenaraikan 24 pelumba yang disenaraikan untuk perlumbaan. Namun kalau kita lihatkan pada rekod dalam perlumbaan ini, perlumbaan yang pertama yang berlangsung di litar antarabangsa Sepang Utara, di mana pada ketika itu kemenangan kepada pelumba nombor yang yang telah tidak menyertai lagi dalam perlumbaan ini kerana dia naik ke perlumbaan lain, Amirul Haziq Johan yang yang menangi perlumbaan dalam perlumbaan pusingan pertama. Tapi tumpuan pada Adi Putra Soekarno kerana dia cemerlang kebelakangan ini dalam perlumbaan. Kita tahu kemampuan Adi Putra Soekarno, dan dalam perlumbaan ini dia akan cuba untuk melakukan kemenangan yang ke-5-nya. Lepas ini untuk permula itu sangat-sangat penting, dan kita juga mengalu-alukan ke semua penonton yang hadir di litar antarabangsa Sepang Utara untuk menyaksikan perlumbaan yang ke-6 yang baru saja akan bermula. Untuk perlumbaan yang pertama, kategori yang pertama, Yamaha PETRONAS Super Series, 24 pelumba kesemuanya nanti. Nantikan ke semua mereka untuk kembali semula pada kedudukan grid mereka untuk memulakan perlumbaan
yang kita saksikan pada hari ini. Perlumbaan di Litar ini memangnya perlumbaan yang agak rapat di antara kedudukan pelumba, cuma kita ada kelompok yang akan cuba melarikan diri di hadapan dan jangkam kita adalah kelompok di barisan utama yang akan berada di barisan di kelompok hadapan yang akan menjarakkan diri, kerana ini yang berlaku dalam perlumbaan sebelum ini apabila ada tsunami, ada Putra Soekarno yang berada di depan. Tapi kebiasaan dalam perlumbaan one make, perlumbaan satu jenama ini adalah di peringkat awal kita akan lihat pelumba yang berpengalaman yang ada dalam musim yang kedua dalam siri ini akan mendahului. Tapi selepas itu mula bangkit pelumba yang dalam musim pertama mereka, kerana mereka telah pun mendapat pengalaman dan telah pun selesa dengan keadaan pelumba, dengan motosikal yang mereka kendalikan. Jadi di situ kita akan dapat lihat perbezaan kepada catatan yang dilakukan oleh mereka. Perlumbaan di Litaran Antarabangsa Sepang yang bermula pada perlumbaan pusingan yang pertama di Litar Utara pada 12-13 Mac lalu, itu akan menjadi benchmark kita pada kedudukan untuk perlumbaan kali ini. Dan di situ kita akan dapat saksikan kedudukan ini yang mungkin dapat sedikit sebanyak memberikan gambaran mengenai perlumbaan. Walaupun ketiadaan Amirul Haziq yang menang dalam perlumbaan itu, ada Putra Soekarno tempat yang kedua dan ketiga Adib Arsyad yang akan bermula dari petak yang ketiga. Jadi itu yang kita katakan tumpuan kita kepada pelumba yang berada di barisan utama perlumbaan. Barisan hadapan ada Tsunami, Adib Putra Soekarno, Adib Arsyad. Dan sememangnya untuk permulaan ini juga akan kita perhatikan ada peluang untuk setiap pelumba mereka perlu bermula dengan lebih bersedia untuk melonjak untuk menempatkan dalam kedudukan kelompok hadapan nanti. Siap sedia 24 pelumba untuk memulakan perlumbaan Yamaha PETRONAS Super Series pusingan yang ke-6. Telah pun dilepaskan. Oh, nampaknya keluar lebih awal tadi seolah macam arah tsunami berada di kedudukan terbaik. Namun kita akan perhatikan mereka menuju selekoh yang pertama. Nampak sama kesemuanya. Dan inilah perlumbaan one minute race. Di hadapan ini seolah-olah ialah Al-Shakir mungkin. Ya, Al-Shakir nombor 8 yang berada di depan menuju ke selekoh yang pertama. Tapi di awal dalam 6 lap, 6 pusingan saja untuk perlumbaan ini. Tapi di hadapan kita dapat lihat pelumba nombor 8. Walaupun kita berikan perhatian kepada 3 pelumba di hadapan, tapi permulaan yang baik ditunjukkan oleh Muhammad Al-Shakir Zufairi yang bermula dari barisan yang kedua dan dia tadi melonjak ke hadapan ketika sampai di selekoh yang pertama. Tapi kita akan nantikan sampai ke satu pusingan untuk melihat kedudukan pada kedudukan mereka. Kerana sekarang ini di awal perlumbaan, permulaan yang baik oleh ditunjukkan. Tapi depan pun sampai nombor 8, nombor 6, Adib Putra Soekarno. Tadi dalam masuk seorang pelumba Adib Putra, ketinggalan ke belakang sedikit. Beberapa selekoh di bahagian belakang 27 arah tsunami, Adib Putra dan Adib Arsyad Ahmad Kisam. 3 pelumba yang cemerlang dalam perlumbaan di sini dalam perlumbaan yang pertama, dan mereka yang berada di depan bersama dengan Muhammad Al-Shakir nombor 8 dan Adib Arsyad, Adib Putra Soekarno, arah tsunami. Ini kelompok hadapan mereka mula untuk memisahkan diri, menjarakkan diri pada pelumba lain di belakang. Ada 6 pelumba dalam kelompok hadapan ini. Mereka melepasi selekoh yang terakhir, selekoh yang ke-8 untuk melengkapkan pusingan yang pertama. Kedudukannya begitu sengit seiring di hadapan sedikit saja Adib Putra Soekarno yang diberikan tentangan arah tsunami. Adib Arsyad, 3 nama ini kembali berada di depan untuk mengetuai pusingan yang pertama. Namun dalam keadaan yang masih ramai, masih rapat untuk setiap pelumba ini, masih ada peluang untuk mereka mengubah dan memberikan tentangan kepada Adib Putra Soekarno, arah tsunami, Adib Arsyad. Hedrik Shah yang melakukan catatan terpantas. Hedrik Shah Muhammad melakukan terpantas 1.39.356 pada lap yang pertama dalam kelompok hadapan. Tapi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapi di belakang, tidak jauh di belakang tempat yang ke-7 adalah Ahmad Ikram Danish yang juga masih boleh untuk merapatkan diri dengan kelompok di depan, terutama jika kelompok depan berlaku perebutan di hadapan, dan ini akan memberikan peluang pelumba di belakang untuk mengejar. Kita lihatkan Adib Arsyad Isam yang sentiasa berada di depan dalam kelompok hadapan ini, bertukar kedudukan untuk mendahului. Dan kita ada Syahrul Izwan Khairul, Al-Shakir Zufairi, 6 pelumba ini yang sering bertukar kedudukan untuk mendahului perlumbaan yang kita sedang saksikan ini. Masing agresif untuk memberikan saingan untuk berubah kedudukan di hadapan.
Ada ketika Adib Putra, Adib tidak ketinggalan. Karakter Adib ni kita tahu dia sangat agresif. Jadi yang penting mereka perlu konsisten dan perlu mengawal agar tidak berlaku sebarang perkara yang tidak diingini. Terutamanya mereka perlu melengkapkan 6 pusingan. Inilah pusingan yang kedua. Baru 2 pusingan dan kedudukan masih lagi rapat di hadapan. Kali ini giliran arah tsunami yang sampai ke gagasan penamat terlebih dahulu. Jangkaan kita dalam perlumbaan sebegini nanti sampai ke lap yang ke-6 ketika mereka keluar di Selekor. Yang penting ketika mereka ambil 6, 7 dan 8 untuk keluar untuk menentukan ketika menuju ke gagasan penamat. Tindakan ataupun reaksi perlu bermula di pusingan yang kelima menuju pusingan terakhir, pusingan yang ke-6. Namun dalam 2 pusingan ini menuju pusingan yang ketiga, kita nampak masih lagi dalam kelompok besar walaupun ada gap, ada jarak. Pendahulu yang berada di depan ketika ini ialah Adib Putra Soekarno, tetapi datang ramai di belakangnya masih lagi mahu mengekori. Turut dalam kelompok hadapannya Syahrul Izzuan juga dalam kelompok hadapan, Hazrik juga dalam kelompok ini. Ya, saya cari kelompok yang besar sekarang lah, kerana kita lihat dia pelumba di belakang. Ikram, Azam, Ryan Kadani semua telah pun sampai dalam perlumbaan di Litar ini. Kita pernah lihat 15 pelumba yang sampai gagasan penamat kurang dari 1 saat, dan tidak mewujudkan perlumbaan ini juga kerana mereka menggunakan jentera yang sama. Dan dari yang saya katakan tadi, di peringkat separuh yang kedua untuk perlumbaan musim ini, kali ini perlumbaan pusingan yang ke-6. Pelumba yang dalam musim pertama di sini juga telah pun menampakkan peningkatan dan juga mereka berikan cabaran kepada pelumba-pelumba yang berada di musim yang kedua. Dan ini dapat satu kelompok yang agak besar yang kita lihat sekarang ni, Adib Putra Soekarno. Lalu dia menang di sini dalam perlumbaan lain dan dia nampak dia cekap untuk sampai ke gagasan penamat, tahu bagaimana untuk mengendalikan untuk sampai ke gagasan penamat, dan dia di depan Adib Putra Soekarno, Adib Arsyad, Arah Tsunami, Syahrul Izzuan Khairul melakukan jahatan terpantas di Litar. 1 minit 34 plus 997 saat sekarang dengan Hendrik Shah tempat 5, 6 Azam Aidli, Arsyakir Zufairi tempat yang ke-7, 8 Ahmad Ikram Danis, Ryan Kadani 9, 10 Danis Syarif. Dan kedudukan ini kurang dari 1 saat antara kesemua pelumba yang sedang kita saksikan ini. Tapi nampak mungkin dan yang di depan Adib Putra, Adib Arsyad, Arah Sudami, mereka nak lari di depan kerana mereka nak menjarakkan diri. Kerana lebih kecil kumpulan tu, lebih senang untuk mereka kendalikan ketika di pusingan akhir nanti. Terutamanya sebagaimana Harmi katakan, Selekor 6, 7, 8 di penghujung nanti. Jadi di sini mereka perlu kekalkan konsentrasi, konsisten dalam kawalan jentera yang begitu baik. Kedudukan Adib Putra, Adib, Arash sentiasa bersama. Mereka saling melihat sama sendiri. Jadi kemungkinan di penghujung nanti 3 pelumba inilah yang akan bersaing, berebut untuk kedudukan 3 teratas untuk bergelar juara dan juga kedua dan ketiga. Kita lihat ada seorang lagi pelumba yang turut berada dekat dalam 4 kelompok ini, 4 pelumba. Yang pasti di sini Adib Putra, Adib, Arash, termasuk Syahrul Izzuan yang berada di belakang di kedudukan yang keempat seketika. Kita kedua pusingan yang terakhir dan kita akan dapat lihat prelude kepada last lap, last turn dan dengan last stretch untuk sampai ke gagasan penamat selepas ini nanti. Kerana 4 pelumba yang sudah mula menjarakkan diri, melarikan diri pada kelompok lain, dan untuk mereka bagaimana mereka akan cuba untuk ada pelumba terjatuh, 2 pelumba terjatuh lah. Ini mungkin di bahagian belakang Ahmad Ikram, Danish Ahmad Ghazali. Jadi sayang kerana mereka berbaki kurang 2 pusingan lagi di depan sekarang ni. Adib Arsyad mengorak langkah. Dia semakin selesa, tetapi perlu diingat di belakangnya ada 3 pelumba yang sentiasa memberikan tentangan. Adib Putra, Arash, Syahrul Izzuan yang kekal konsisten kami rapat bersama dengan Adib Arsyad. Ini lap yang penting untuk mereka, dan kita kerana ada 2 lap lagi selepas, 1 lap lagi selepas ini, kita lihat Adib Putra Soekarno agak agresif keluar dari Selekor tadi untuk mengejar. Di hadapan sekarang Adib Arsyad Muhammad Hisam yang mendahului, dan Adib mula cuba untuk ada gap sedikit, tapi saya rasa di belakang 3 pelumba ini akan terus dapat merapatkan diri. Cuma sekarang jika 3 lagi pelumba belakang dapat mengejar, mereka akan satu kelompok yang agak besar menuju ke pusingan akhir nanti. Kita nampak Adib Putra sudah pun rapat dan memintas kedudukan Adib Arsyad Selekor 7-8, Selekor terakhir menuju garisan lurus untuk
melengkapkan pusingan ini cukup sengit. Kita lihat Adi yang mahukan di garisan lurus, dia ada kelebihan. Dia bertubuh kecil dan kita pernah lihat dia Litar ini di tempat yang sama, di bagaimana dia push untuk sampai ke garisan penamat, menolak motosikalnya, dan itu yang dilakukan oleh pelumba nombor 4 sekarang, Adib Arsyad Mat Hisam. Dan sini adalah kelompok 2, 4, 6, 7 pelumba yang berada dalam kelompok utama untuk melagi perlumbaan, dan mereka sekarang ini mencatur. Kerana kalau terlalu cepat keluar, pelumba belakang boleh mengejar, dan mereka akan cuba untuk mencari masa ruang yang sesuai untuk mereka keluar melakukan pecutan. Ya, untuk permulaan di lap yang terakhir, Adib berada di depan. Dan sudah pun meminta sekini ialah kembali semula kepada Adi Putra Soekarno. Sememangnya rapat, lebih mendebarkan menuju 3 selekor terakhir, selekor 6, 7, 8. Itu akan jadi penentu. Dan seketika ini kita dapat lihat, Al-Syakir juga sudah tiba Army ketika ini. Syakir pun telah sampai. Sekarang mereka menuju ke di tempat yang paling krusial di Litar ini, di mana selekor 5, 6, 7 dan 8, dan untuk mereka masuk di selekor yang ke-6, 7 dan keluar ke 8, tidak lagi melakukan kesilapan untuk terkeluar dari garisan yang telah ditetapkan ketika mereka selekor. Dan sekarang ini menuju dengan begitu cantik di hadapan. Sekarang kita lihat Arash, dan ini adalah Adi Putra Soekarno yang mengawal jantara dengan begitu baik. Adi Putra di hadapan sekarang. Adi Putra dan Adib Arsyad menuju garisan pertama. 2 pelumba ini dengan arah tsunami di belakang. Tapi di antara Adi Putra dan Adib Arsyad sekarang, 2 pelumba dengan Adi Putra sampai garisan pertama terlebih dahulu. Adi Putra berjaya menangi perlumbaan tempat yang pertama. Adib Arsyad tempat yang kedua dengan arah tsunami di tempat yang ketiga. Muhammad Al-Syakir Zufairi di tempat yang keempat. Adi Putra dapat merangkakan, mencorakkan perlumbaan itu baiklah dari di selekor 6, 7 tadi untuk keluar dan berada di depan. Tindakan berada dari arah tsunami, dia datang dari bahagian luar kalau kita perhatikan, mengambil selekor 7, tetapi dia ditolak Adib. Dan disebabkan itu dia terus berusaha menuju garisan lurus di penghujung. Dia sempat untuk berada di belakang Adib Arsyad. Namun sebagai kita jangkakan, Adi Putra Soekarno terus unggul, tapi Adib kita perlu berikan kredit kepadanya kerana ini adalah antara prestasi terbaik. Dia pernah menjadi naib juara juga ketika di pusingan yang kedua, Armi. Untuk Adib. Adib, ya betul. Nampak dia kali ini Adib menyelah. Cuma saya nak katakan nak melihat di mana rekod Adib tak salah saya dalam perlumbaan di pusingan yang pertama di Litar ini. Adib juga berjaya untuk menaiki podium tempat yang ketiga. Ya, tempat yang ketiga di Litar antara Litar Sepang Utara. Dan ketika itu Adi Putra tempat yang kedua kerana pemenang adalah Amirun Haziq Johan yang berada di tempat yang pertama. Dan ini berikan kemenangan yang kelima berturut-turut untuk Muhammad Adi Putra Soekarno di hadapan dengan Adib Arsyad di tempat yang ini. Keputusannya Adi Putra Soekarno tempat yang pertama, 2 Adib Arsyad Isam, 3 Arah Tsunami Kamarudin, 4 Muhammad Al-Syakir Zufairi, tempat yang kelima Mak Syarul Izzuan Khairul, 6 Muhammad Azam Adli Mak Isnaini, 7 Ryan Kadani Mak Sanusi, 8 Mak Dennis Zarif Muhammad Karim Zakri, tempat yang ke-9 Mak Iman Fahmi Senin, 10 Azan Hakim Johan, 11 Samir Sadiq Baca, 12 Muhammad Hakimi Muhammad Razif, 13 Ahmad Ikram Danis Ahmad Ghazali, 14 Ahmad Muhammad Faris Sadiq Baca, 15 adalah Syazurin, tempat yang ke-16 Afiq Daniel Faizal, 17 Muhammad Hazim Badrul Hisham, 18 Muhammad Adif Hakim Nazri, 19 Muhammad Faris Muhammad Faruk, 20 Muhammad Farhin Benjamin, 21 Muhammad Fadli Iskandar, 22 Hadis Danian, 23 Muhammad Akid Nazrab dan Hezik Syah Muhammad tempat ke-24.
Sekarang saya dekat platform ni untuk Yamaha PETRONAS Super Series bersama Adi Putra Sukarno. So, Adi Putra, ini saya rasa minggu yang bukan senang untuk Adi. Rasanya memang ada battle, so dia jadi sukar sikit untuk dapatkan pace. Tapi nampaknya dalam race ada battle, tapi pada second last dengan last lap, Adi ada advantage sikit. So, boleh ceritakan sikit pasal race dengan qualifying dengan free practice. Saya ucapkan terima kasih untuk bos-bos Syam Ramis dengan kru-kru sediakan motor yang elok, dengan Abang Ai dengan coach kita orang ajar kita orang track ni. So alhamdulillah, terima kasih kat mak saya selalu bersokong saya. Terima kasih kat ayah saya selalu datang jemput saya kat sini. Tadi tu saya try, saya masa starting tu saya try. Masuk lap tu saya ingat saya tinggal. Tapi diorang stay kat belakang lagi. Saya try lari-lari pada diorang. Lepas tu last lap tu ada lagi seorang yang datang. Lepas tu saya try potong, alhamdulillah dapat. Okay, tu pertama. Simple. Thank you Adi and Tanya. Dan kita saksikan rangkuman untuk perlumbaan Yamaha PETRONAS Super Series. Dari peringkat awal lagi kita dapat lihat bagaimana arah tsunami Kamarudin berada di depan Adi Putra Sukarno dan Adib Arsyad Isam, 3 pelumba ini. Tapi peringkat awal juga terlihat Zaki Supari sampai ke depan, Daniel Zarif, dan dia satu kelompok yang agak besar di depan dan dia mengumpulkan satu masa, satu ketika kita ada dalam 7-8 pelumba yang berada di kelompok hadapan ini. 3 pelumba Adi Putra Sukarno, Adib Arsyad Al-Tsunami adalah 3 pelumba yang sentiasa konsisten. Mereka mengawal pace dari kelompok hadapan ini menuju selekon terakhir itulah. Di pertengahan ini masih lagi keadaan yang sukar kita jangkakan. Kita lihat ada ketika ada 4 pelumba ni yang lebih ke depan, termasuk Syazul Izzuan yang dia berada rapat bersama dengan Al-Tsunami, Adib Arsyad, Adi Putra Sukarno. Dan kita tahu yang bagaimana Adi Putra ni bagaimana corak perlumbaan dia dan dia boleh muncul laju di penghujung. Tapi kali ini biasaannya kita lihat dia mengekori dan dia akan muncul. Tapi kali ini dia pada lap terakhir dia keluar ke depan. Dan dia mahu mengawal perlumbaan. Dan nombor 6 dia akan masa ini dia cuba dan dia keluar untuk berada di depan. Selepas itu semakin sengit adalah menuju selekor 6, 7 terutamanya. Kita akan lihat terlibat arah tsunami yang dia datang dari belakang, dari bahagian luar yang lebih laju untuk memintas untuk mendapatkan kedudukan 3 kelompok dia dapat di sini. Arah sudah pun keluar untuk memberikan saingan dan di penghujung dia terpaksa akur kerana kelajuan yang dimiliki oleh Adi Putra Sukarno. Adib ada kelebihan untuk menamatkan perlumbaan kedudukan yang pertama, kedua dan arah tsunami kedudukan yang ketiga. Okey, bagi tumpuan kita pada podium untuk Yamaha PETRONAS Super Series pusingan yang ke-6. 3 pelumba. Arah tsunami Kamarudin, Adib Arsyad Isam dan Adi Putra Sukarno. Bagi menyempurnakan majlis penyampaian hadiah kategori menyampaikan kita bukan VIP, menyampaikan trofi kemenangan kepada pelumba. Sekali lagi, tempat ketiga, Kok Chi, Senior Executive Marketing Hong Leong Yamaha Motors. Tempat yang ketiga untuk Aras Tsunami Kamarudin Adib Arsyad Isam. Tempat yang kedua. Dan juara kali ini buat kali yang kelima berturut-turut bagi musim 2022 Muhammad Adi Putra Sukarno.
Kedudukan keseluruhan diputar Sukarno dengan 145 mata depan jauh meninggalkan Adib Arsyad Isam dengan 77 mata. Arah Tsunami tempat yang ketiga 67 mata dengan Ahmad Ikram Teknis dengan 62 mata bersama dengan Dennis Zarif juga 62 mata tempat yang kelima. 6 Ryan Kadani 53 mata. Zakir Syakir Zufairi dengan 46 mata tempat yang ketujuh. 8 Muhammad Syarul Izzuan Khairul dengan 46 mata bersama dengan Syakir Zufairi. Bagi perlumbaan yang kita akan saksikan ini adalah yang seterusnya di pusingan yang ke-6 di Litar antarabangsa Sepang sepanjang 2.705 km dan sekali lagi 8 selekoh yang akan kita lihat. 8 selekoh. Selekoh yang ke-8 yang biasanya menjadi penentu untuk perlumbaan ini dalam PETRONAS SPRINTA Pro M Cup akhir. Yang menariknya kerana perbezaan mata tidak jauh dengan Azrul Afendi Hadi 87 mata, Zulkifli Aziz 86 mata. Jadi satu mata sajalah memisahkan kedua-dua pelumba ini, dan Zulkifli bersama dengan Azrul Afendi ada dalam perlumbaan. Zulkifli di petak pertama, Azrul Afendi di petak yang ke-6. Itu saja bezanya. Dengan tapi dalam di Litar Sepang ni tidak banyak perbezaan yang memberikan kesan kepada pelumba pada kedudukan kredit. Cuma ia memberikan satu kesan kelebihan kepada pelumba yang berada di hadapan untuk memulakan perlumbaan. Jadi dalam perlumbaan ini masih terbuka, terutama untuk dua pelumba ini yang akan kita berikan tumpuan. Ramai pelumba yang akan berbahagian dalam kategori ini. Ada 30 pelumba. Jadi kalau kita perhatikan kedudukan Azrul di kedudukan yang ke-6, petak ke-6, masih dalam kelompok hadapan dan masih ada peluang untuk dia memberikan tentangan dan memberikan saingan kepada Zul Helmi untuk perlumbaan pusingan yang ke-6 ini. Kalau di antara dua pelumba ini, Azrul maupun Zul Helmi yang menang, juara akan mengubah kedudukan mereka. Kalau Azrul menang, dia akan menjarakkan lagi
Manakala kalau Zuhelmi yang juara di pusingan yang ke-6 ni, dia akan memintas kedudukan Azrul Effendi seketika. Ya, kerana hanya satu mata saja memisahkan kedua-dua pelumba. 3 dan 4 juga tidak jauh antara Khairul Firdaus Kazim dan Haizil Azri Hadi, 52 dan 48, dan Haizil tempat keempat berkongsi mata dengan Syafiq Aiman dengan 48 mata. Jadi memang dalam perlombaan Yamaha SPRINTA Pro M PETRONAS SPRINTA Pro M Cup ini memang kedudukan yang masih rapat dalam kedudukan keseluruhan, dan ini menjadikan perlombaan ini sengit, dan kita rasa jangkaan kita adalah akan dibawa sampai ke pusingan ke-10 di Batakawan Pulau Pinang nanti untuk penentuan. Tapi buat masa ini itu jauh lagi. Buat masa ini pusingan yang ke-6 terlebih dahulu. Di pusingan yang ke-5 ketika dijempol Azrul Effendi Hadi menang perlombaan, kita masih ingat lagi dia berada di depan dengan Zuhimi Yazid tempat yang kedua dengan 20 mata, dan Syafiq Aiman berada di tempat yang ketiga dengan 16 mata. Ini kedudukan di permulaan perlombaan. Di peta pertama Mat Zulkifli Yazid, peta yang kedua Afiq Hilman Muhammad Anan, peta yang ketiga Mat Syafiq Ashraf Muhammad Zamzam. 4 Muhammad Haziq Rosmaza, 5 Khairul Firdaus Kazim, 6 Azrul Effendi Hadi. Peta ke-7 Muhammad Syafiq Aiman Badrul Kamal Ade, peta yang ke-8 Haizil Azri Hadi, peta yang ke-9 Muhammad Aiman Hafiz Syaril. 10 Zarik Rosman, 11 Irsyad Hamidi, 12 Muhammad Alaf Hairul Nizan. Di peta ke-13 Muhammad Syahrizal Kasmiran, 14 Zikri Iskandar Azhar, dan di peta yang ke-15 Muhammad Azrin Osman. Terusnya 16 Alif Imran Ahmad Husni, 17 Syarifuddin Syamsuddin, 18 Muhammad Daniel Hasif Aimizan, 19 Kamarun Abdul Karim, 20 Matan Kumaran, 21 Fawaz Yasir, 22 Muhammad Nur Taufik, 23 Nur Aina Halisha, 24 Abdul Fahim Abdul Basir. Peta ke-25 Muhammad Syamin Aiman Mahadi, peta yang ke-26 Muhammad Arash Firdaus, peta yang ke-27 Syuhaizarul Syuhaizat. Selesai 28 Muhammad Faizul Abdul Rahim, 29 Muhammad Haris Rosmaza, 30 Anwar Adam Muhammad Sobani. 30 pelumba yang disenaraikan, dan pada catatan di grid kita selepas mereka mengarungi sesi latihan dan kelayakan, dan juga mereka turun pada sesi pada hari ini. Ini adalah perlumbaan yang terakhir untuk hujung minggu perlumbaan ini bagi Pro M Cup, untuk dua pelumba di atas, terutamanya Zuhimi Yazid dan juga untuk Azrul Effendi Hadi, di mana kedudukan mereka yang rapat dengan Azrul Effendi Hadi mencatat 2 kemenangan musim ini, pusingan kedua dan pusingan yang kelima, sementara Zulkifli Yazid dengan 2 kemenangan, pusingan ketiga dan pusingan yang keempat. Dan di Litar ini pada perlumbaan pusingan yang pertama dimenangi oleh Alif Imran Ahmad Husni, dengan tempat kedua Khairul Firdaus Kazim, dan tempat yang ketiga Afiq Hilman. Itu Azrul Effendi Hadi dan Zuhimi Yazid sekadar 11 mata dan 13 mata sahaja berada di tempat yang ke-4 dan 5. Dan di sini kita dapat lihat yang bahawa pada di Litar ini mereka tidak dapat untuk menaiki podium dan berbanding dengan lain Litar, tapi keseimbangan antara pelumba sepanjang musim ini antara kesemua mereka ini menjadikan perlombaan ini lebih menarik. Sepang mungkin ada kelebihan kepada Zuhailmi kerana berdasarkan kemampuan jenteranya, apa yang dilakukan ketika di lintas antarabangsa Sepang Selatan, itulah turning point yang kita dapat perhatikan dari Zuhailmi. Dia juara, begitu juga di pusingan yang keempat di Terengganu, dijempol naib juara. Dan di sini kalau kita imbas, dia bermula dengan sesi latihan bebas, kelayakan hit, kita nampak dia ada kemampuan, dia tenang untuk mengendalikan jentera. Dan perlumbaan nanti kita akan perhatikan apa yang akan cuba dilakukan oleh Zuhailmi. Terutamanya dia sedar akan ada saingan dari Azrul Effendi, dan kalau kedudukan ini Afiq Hilman juga tidak mau melepaskan peluang untuk memberikan tentangan kepada Zuhailmi. Dalam perlombaan yang ada 30 pelumba ini terpulang sebenarnya kepada keadaan ketika mereka di awal perlombaan dan macam mana mereka merangkan bentuk merancang dalam race management masing-masing. Kebiasaan kelompok besar akan berada di depan dalam perlombaan yang berlangsung di Litar sebegini. Namun begitu, siapa yang berada di depan dan berapa ramai pelumba dalam kelompok di hadapan itu, kerana jika sedikit agak
bukan mudah tapi agak senang untuk mereka mengatur. Tapi jika ramai, itu yang akan, jika pelumba itu terperangkap di tengah di lap yang terakhir, tidak boleh keluar, dan di situ yang akan menjadi kesukaran untuk mereka, terutama keluar dari selekor terakhir dan memecut kerana tidak jauh. Tidak seperti di istilah selatan, selepas keluar di selekor yang terakhir agak jauh untuk mereka memecut. Ini tidak begitu jauh dan memerlukan pelumba itu mendapatkan momentum yang baik ketika keluar dari selekor yang ke-8. Kita akan nantikan permulaan ini. 3 pelumba di hadapan. Selain Zuhelmi, Afiq Hilman, Syafiq Ashraf. Di barisan yang kedua itu Azrul Effendi masih di kedudukan yang ke-6 ataupun petak yang ke-6. Sudah pun dilepaskan. Bermula agak lambat di sini Zuhelmi, sebagaimana dalam hit dia seolah-olah mahu membiarkan pesaingnya untuk berada depan terlebih dahulu, tapi dia mengawal untuk berada dalam kelompok hadapan. Barisan ini kita dapat perhatikan Zuhelmi masih berada dalam kelompok yang terbaik menuju selekor yang pertama. Di hadapan itu seolah Haziq Rosmaza yang berada di depan. Kita akan lihat nombor 98 dan juga nombor 19 yang bertumpuan kita pada perlumbaan ini, kerana mereka adalah pelumba yang bersaing untuk kejuaraan tempat pertama, tempat yang kedua. Peringkat awal memang masih lagi kita lihat kelompok yang besar, cuma 98 Zuhelmi Yazid yang bermula dari petak utama, dia berada di depan sekarang ini bersebelahan dengan seorang lagi pelumba yang memberikan cabaran kepada Zuhelmi Yazid di awal perlumbaan. Itu adalah pelumba nombor 46 Afiq Hilman. Afiq Hilman yang bermula dari petak yang kedua. Jadi adalah pelumba yang terkeluar dari lintas sedikit dan kembali untuk kita pelumba, tidak ada masalah. 16 berada di situ, kita lihat di mana 19 nanti, kerana penting untuk 19 berada bersama dengan 98 Zuhelmi Yazid dan juga Azrul Effendi Hadi untuk kejuaraan keseluruhan bagi musim ini. Dan sekarang ini kita ada situ Syafiq Ashraf dalam kelompok ini, begitu juga Afiq Hilman. Kita lihat mereka sampai nanti akan nantikan itu 19 yang berada di belakang sedikit. Menariknya pelumba nombor 16 itu Aiman sudah pun memberikan tentangan. Dia bermula dari petak lebih belakang, petak 9, namun dia dalam kelompok 4 pelumba di hadapan memberikan saingan kepada Zuhelmi. Di sana juga Syafiq Ashraf yang sentiasa dapat. Dia masuk dari bahagian dalam mengambil selekor yang pertama. Kedudukan Azrul masih dalam kedudukan yang mampu untuk menggugat kelompok di hadapan, kerana baru satu pusingan, mereka ada 6 pusingan. Bermaksud sekarang ini berbaki 5 pusingan untuk melengkapkan perlumbaan pusingan yang ke-6. Zuhelmi ada kelebihan, seolah dia hanya mengawal. Ada ketika dia mampu untuk lebih laju dan ada ketika dia akan cuba untuk hanya berada di kedudukannya kedua, ketiga. Kita ada 6 pusingan saja untuk perlumbaan ini. 5 pusingan lagi dan di sini Azrul Effendi perlu cepat untuk menyertai di kelompok hadapan. Namun jika perebutan di hadapan yang sedang kita saksikan sekarang, jika ada perebutan jika memudahkan dia untuk mengejar, dan telah pun sampai sebenarnya Azrul Effendi Hadi nombor 1 exceeding track limit, kerana di sini ada track limit dan mendapatkan warning yang pertama untuk pelumba nombor 1 Alif Imran Ahmad Husni yang memenangi perlumbaan di sini pada pusingan yang pertama lalu. Kalau tidak silap saya, ya, dia menang di sini Alif Imran Ahmad Husni dan diberikan amaran Alif Imran. Tapi kelompok yang besar sudah sampai sekarang ini. Itu yang kita nak lihat, pelumba ini Azrul Effendi Hadi mulai sampai ke bahagian hadapan untuk menyertai Syafiq Ashraf, Afiq Hilman, Zuhelmi Yazid dan Aiman Hafiz Syaril. Sempat tadi Afiq Hilman melihat ke belakang. Dia mahu melihat siapa ada di belakang, terutamanya dia pasti menyedari Azrul Effendi yang sudah pun akan menyertai kelompok 4 pelumba di hadapan ini untuk memberikan saingan. 2 pusingan sudah pun mereka lepasi, 4 pusingan lagi. Zuhelmi masih berada di kedudukan yang kedua. Sebagaimana saya katakan, dia kerap kali hanya mahu mengawal pace untuk mengikori di kedudukan yang kedua, dan di penghujung nanti dia akan mengorak langkah untuk mendapatkan kedudukan di hadapan nanti. 23 Syafiq Ashraf yang berada di depan dan kita nampak Azrul Effendi Hadi mula untuk mengorak sekarang ini. Dia berada melepasi Aiman Hafiz Syaril dan sekarang ini mengejar Afiq Hilman untuk melepasi Afiq Hilman. Cantik dari luar. Dia cuba masuk dan sekarang
dari dalam jaya lepas untuk melepasi Arfiq Hilman dan Zulhilmi Yazid serta Syafiq Ashraf yang berada di depan sekarang ini. Dan telah pun sampai Azrul Afendi. Azrul Afendi berada di depan Arfiq Hilman dan laluan lurus mereka boleh memencut laju menuju ke garisan penamat dan selekor yang pertama, di mana sekarang ini lebih laju Arfiq Hilman. Laluan lurus menuju ke selekor pertama Syafiq Ashraf dan Zulhilmi Yazid. Zulhilmi lakukan masa yang terpantas di Litar 1 minit 26.207 saat, dan dia berada di tempat yang kedua di belakang Syafiq Ashraf Muhammad Zamzam. Menuju selekor yang pertama ni seolah ada dua kelompok, tapi tidaklah begitu jauh. Yang mana di depan itu Syafiq dan juga Zulhilmi. Kemudian tiga di belakang itu Arfiq Hilman, Azrul Effendi, Aiman Hafiz yang terus memberikan tentangan kerana ada ruang. Dan jika tadi Azrul di kedudukannya 4-5 dan sekarang ini dia berada di belakang, begitu juga dengan Zulhilmi. Dia ada ketika dia akan memintas untuk mendahului pelumba. Dia akan menarik untuk terutamanya menarik perhatian Azrul. Ya. Dan di belakangnya itu juga Syafiq Ashraf. Azrul sekarang mula mengejar 3 lap saja lagi untuk mereka tamatkan perlombaan ini. Syafiq Ashraf bersebelahan dengan Zulhilmi Yazid. Cantik dari dalam dia masuk untuk meminta Zulhilmi. Dan perebutan ini, battle ini yang membolehkan Azrul Afendi sampai di belakang mereka. Azrul Afendi bersebelahan dengan Zulhilmi. Dia penting kerana dia akan lihat di mana kedudukan Zulhilmi. Kerana di situ dia akan cuba untuk minta kedua warna yang hampir sama antara Zulhilmi dan juga Azrul Afendi. Mereka sampai dengan Syafiq Ashraf Zamzam berada di depan tempat yang pertama, Zulhilmi Yazid, Azrul Afendi Hadi. 3 pelumba ini yang sekarang ni perebutan tempat yang pertama sekarang, kerana tiga-tiga mereka berkedudukan podium. Tapi siapa yang akan menangi perlumbaan dengan Azrul Afendi Hadi cuba masuk di bahagian dalam menuju ke selekor yang pertama untuk masuk lebih dahulu. Dia berjaya lepas untuk berada di depan dan dia buat kali pertama mendahului perlumbaan. Tinggal pelumba berbaki, 2 pusingan lagi akan tamat. Untuk Zulhilmi, dia sekali lagi untuk memilih tidak terus berada di selaku pendahulu. Dia mengekori di kedudukan kini, beralih kedudukannya ketiga. Persaingan lebih terarah kepada Syafiq dan juga Azrul Effendi yang sentiasa memburu kedudukan yang pertama. Sambil itu 4-6 melepasi diberikan amaran track limit. Arfiq Hilman yang diberikan amaran sekali kerana melepasi track limit ketika di selekor yang ke-8, selekor yang ke-7 tadi. Dan sekarang tempat kedua 3 pelumba ini Syafiq Ashraf, Zulhilmi dan juga Azrul Afendi Hadi yang sekarang nampak masih bertahan. Syafiq Ashraf yang bertahan di situ kerana 2 pelumba di belakang adalah pelumba yang merebut untuk memenangi kejuaraan keseluruhan bagi musim ini dengan rapat kedudukan mereka menuju ke selekor yang terakhir dan menuju ke lap yang terakhir. 3 pelumba yang menjadi tumpuan Syafiq, Zulhilmi, Azrul Effendi. Garisan lurus ini begitu kita lihat. Zulhilmi ada kelebihan di lap yang terakhir. Nanti kita tengok tadi lap yang kelima dia datang dari belakang untuk mudah saja memintas kedudukan Azrul, mudah memintas kedudukan Syafiq. Jadi ini adalah pusingan terakhir, pusingan penentu. Lap yang terakhir, cuma tadi Azhar katakan dia ada kelebihan, tapi pencetan awal keluar dari selekor yang ke-8 garisan penamat itu yang lebih crucial untuk kedua-dua pelumba yang kita katakan. Namun Syafiq Ashraf sentiasa berada di depan dan dia akan berikan kesukaran pada 2 pelumba ini untuk berentap 1 dan 2, dan dia berada pada kedudukan dia juga boleh menang dalam perlumbaan ini. Dia juga mahu menang. Dan sekarang Azrul Afendi cantik masuk di bahagian dalam dan mula untuk mendahului perlumbaan ini, mula untuk memimpin perlumbaan dan juga mencorakkan bagaimana untuk mereka menamakan perlumbaan. Dari tengah masuk Zulhilmi Yazid sekarang. Zulhilmi yang cuba untuk melepasi. Kita ada beberapa selekor lagi akan tamat dengan Zulhilmi sekarang berada di depan seketika. Namun masih lagi Syafiq Ashraf yang berjaya merampas kembali tempat di hadapan. Mereka menuju 2 selekor terakhir, selekor 7 dan juga 8. Zulhilmi masih berada di belakang Syafiq Ashraf. Syafiq Ashraf ada kelebihan, tetapi kita perhatikan juga Azrul agak ketinggalan sedikit kedudukan yang ketiga di sini. Zulhilmi sudah pun datang. Dia memintas kedudukan Syafiq untuk melintasi garisan penamat untuk menjuarai perlumbaan pusingan ke-6. Ini adalah kejuaraan yang seterusnya untuk Zulhilmi, kejuaraan yang ketiga, dan ini kali keempat dia di podium berturut-turut. Pusingan ketiga, juara 4 juga. Di pusingan yang kelima dijempol
berada kedudukan yang kedua, namun hari ini pusingan ke-6 dia sekali lagi bergelar juara. Kedua, Syafiq Ashraf yang memberikan tendangan sengit. Azrul selekor 7-8 itu sudah nampak dia ketinggalan sedikit untuk kekal di kedudukan yang ketiga. Ya, dan kita lihat tadi pada dua selekor terakhir di mana Azrul dia ketinggalan sedikit, dan ini adalah kelebihan kepada Zulhilmi Yazid dan Syafiq Ashraf Muhammad Zamzam yang meluncur ke depan, dan ketika keluar dari selekor tadi sudah lewat untuk dia mengejarkan. Dia perlu untuk dapatkan slipstream, untuk mendapatkan angin berada di belakang 20 poin ini, tapi dia sedikit ketinggalan. Dan seperti kita katakan tadi juga, yang keluar dari selekor terakhir menuju ke garis penamat tidak jauh, dan mereka perlu merancang betul-betul bagaimana untuk keluar dari selekor yang 7 dan 8 ini. Dan di situ kelebihan pada Zulhilmi dan Syafiq Ashraf Muhammad Zamzam, dan Zulhilmi yang berjaya memenangi perlumbaan kali ini. Kita lihatkan keputusan bagi perlumbaan dengan Muhammad Zulhilmi Yazid tempat yang pertama, Syafiq Ashraf Zamzam tempat yang kedua, Azraf Penny Hadi ketiga, 4 Arfi Hilman Muhammad Anan, 5 Khairul Firdaus Kazim, tempat yang ke-6 Muhammad Hati Rusmaza, 7 Alaf Hairul Nizan, 8 Syafiq Aiman Badrul Kamal Adil, petak yang di tempat yang ke-9 Haizil Hadi di petak yang tempat yang ke-10 Alif Imran Ahmad Husni, 11 Muhammad Alaf Hairul Nizan, 12 Zikri Iskandar Azhar, 13 Muhammad Zarik Rosman, 14 Muhammad Syahrizal Kasmiran, 15 Muhammad Azin Osman, 16 Muhammad Irsyad Hamidi, 17 Syarifudin Zamsudin, 18 Muhammad Daniel Asif Aimizam, 19 Mazan Kumaran, 20 Muhammad Nur Taufik, 21 Fawaz Jasir, 22 Nuraina Halisha Hamiruddin, 23 Abdul Fahim Abdul Basir dengan Fazlul Rahim tempat yang ke-24. 25 Syamin Aiman Mahadi, 26 Haritha Semaza, 27 Kamarul Abdul Karim, 28 Haras Firdaus, 29 Suhairul Suhaizat, dan 30 Anwar Adam Sobai. Ada kakak kan? InsyaAllah. Okay, sekarang kita ada dekat Park Fermi untuk PETRONAS SPRINTA Pro Cup dengan none other than Zulhilmi Yazid. So Zulhilmi sekali lagi dekat Sepang berjaya memenangi perlumbaan. So nampaknya tahun ni memang konsisten. And boleh ceritakan sebab nampak dalam race macam ada plan, macam masa last lap pergi balik ke P3, lepas tu kejar balik dengan slipstream. Itu memang race plan ke? First sekali saya nak cakap terima kasih kepada semua kru-kru yang untuk persediaan jentera saya, family saya, ayah saya, wife saya yang banyak bagi sokongan support. So untuk race tadi tough. Saya ada masalah sikit dengan motor, which is after few laps saya dah rasa macam makin hard, makin bila dah panas kan. So untuk race tadi saya strategi untuk memang macam saringan tadi, saya nak berada di lap terakhir nombor 2 sebab saya dah rehearsal beberapa kali lap sebelum. So bila Azrul sampai kita dah memang fighting kau-kau. So agak struggle untuk last lap tu. So saya berjaya recovery dekat turn 5 high speed dan last turn lah. So syukur alhamdulillah. So solid 25 point. Kita akan continue lagi untuk Terengganu. Thank you Zulhilmi, and back to Azlan and Hami. Bahasa perlumbaan yang cukup berdebarkan untuk program akhir pusingan yang ke-6, mana sebagaimana permulaan perlumbaan kita semuanya terarah kepada Zulhilmi Azrul Effendi yang akan terus memberikan
cabaran untuk mendapatkan kejuaraan di pusingan yang ke-6 kerana mereka mahu menjarakkan menguasai kedudukan keseluruhan. Tapi untuk permulaan Zulhilmi, Afiq, Syafiq dan yang menariknya pada awal ialah Aiman Hafiz. Dia datang dari kedudukan petak 9. Dia berada kelompok di hadapan untuk memberikan tentangan. Begitu juga dengan Afiq Hilman yang konsisten untuk tentangan kepada Zulhilmi. Dan Zulhilmi, dia ada kelebihan. Jenteranya ada kelebihan dari pengendalian jentera begitu kemas. Ada ketika dia memberikan asakan kepada Syafiq untuk berada di depan, tetapi selebihnya gemar membiarkan Syafiq untuk berada di depan. Dia mengikut angin. Begitu juga untuk Azrul Effendi. Azrul Effendi yang bermula agak lewat. Dia dalam kelompok yang kedua di penghujung, kekal bersama dengan Zulhilmi, Syafiq Ashraf dan juga dia berada di belakang untuk dalam 3 perebutan kedudukan terbaik ini. Selekor terakhir, di sinilah Zulhilmi yang mudah melepasi dan juga memintas kedudukan Syafiq Ashraf, tetapi agak lewat untuk Azrul untuk mendapatkan 2 kedudukan di hadapan dan muktamadnya memihak kepada Zulhilmi, Syafiq Ashraf kedua dan ketiga Azrul Effendi. Nombor 19, Azrul Effendi Hadi. Baiklah, kita saksikan sekarang podium bagi PETRONAS SPRINTA Pro M Cup. Azrul Effendi Hadi, Syafiq Ashraf, Ahmad Zamzam yang dipanggil untuk ke podium, dan tempat pertama Muhammad Zulhilmi Yazid, dan diberikan kesan pada kedudukan keseluruhan. Sebentar lagi kita akan lihat bagi Zulhilmi Yazid. Syamila Nadaraja, Chief Executive Officer Motorsports Association of Malaysia (MEM), menyampaikan hadiah kepada tempat yang ketiga Azrul Effendi Hadi, dan tempat yang kedua Muhammad Syafiq Ashraf, Muhammad Zamzam, dan pemenang bagi perlombaan kali ini tempat yang pertama Muhammad Zulhilmi Yazid. Dan kedudukan keseluruhan yang lebih menarik perhatian kita selepas ini kita akan lihat nanti, kerana Zulhilmi tempat yang kedua, saya pasti dia naik ke tempat pertama, tapi bagaimana jarak mata di antara Zulhilmi dan Azrul Effendi yang menduduki tempat yang ketiga tadi. Di atas kesudian menyampaikan hadiah kepada para pemenang. Sekali lagi Litar Antarabangsa Sepang berikan tepukan gemuruh kepada ketiga-tiga pemenang, Azrul Effendi Hadi, Syafiq Ashraf dan juara Muhammad Zulhilmi Yazid. Okey, ini dekat tinggi sikit. Okey, paling kedudukan keseluruhan selepas tamat 6 pusingan perlumbaan musim ini menyaksikan Zulhilmi Yazid di tempat pertama 111 mata, Azrul Effendi Hadi 8 mata di belakang 103 mata, Karul Firdaus Kazir tempat ketiga 63 mata, Syafiq Aiman tempat keempat 57 mata, 2 mata di belakang Haizil Azri Hadi tempat yang kelima, dan 50 tempat yang keenam Syafiq Ashraf Muhammad Zamzam dengan 52 mata selepas dia berjaya duduki tempat kedua tadi. Afiq Hilman Anan tempat ketujuh dengan 48 mata, Alif Imran Ahmad Putri tempat ke-8 42 mata. Baiklah, tamat 2 perlombaan, kita akan berehat seketika kerana jam 2 petang nanti kita akan bermula untuk menyaksikan ke semua baki 5 kategori untuk perlombaan pusingan ke-6. Nama saya Matan Komaran. Saya berasal dari Selangor. Saya main motor dalam kategori Pro Am pada season ni 2022. Saya pelumba berbangsa India di dalam kategori Pro Am ataupun Cub Prix. Saya rasa bangga juga sebab zaman-zaman 90-an macam tu ada banyak kaum macam agama Cina dan India dan Melayu juga. Diorang bergabung dan juga membagi cabaran pada race. Pada zaman ni berkurangan macam bangsa India. So saya seorang saja sekarang dalam bidang pelumba motor, pelumba Cub Prix ini. Rasa bangga juga, dan juga saya dapat ramai kawan-kawan juga sebab saya seorang saja kat sini.
So mereka support saya juga. Support saya macam bukan tengok agama ke apa ke, ini diorang pandang sebagai satu motorsport. So motorsport ni banyak mereka tolong saya juga dari segi pertolongan, dan juga saya dapat banyak berkawan sama mereka juga. Sebagai komuniti berbangsa India, ramai yang tidak tahu bagaimana nak join motorsport, Cub Prix ataupun lain-lain lumba. Mereka tak ada guideline yang betul. So pada mereka semua yang banyak juga yang berminat dalam bidang motosikal, tapi mereka tidak ada guideline yang betul dan juga tempat yang mereka sesuai. Dan juga motorsport ni bukan race yang macam murah, yang dia juga expensive juga. So mereka banyak rider-rider yang kat luar pun diorang susah untuk masuk race kerana financial problem juga. So macam tu, Cub Prix ini ada satu platform yang bagus pada semua kaum-kaum, dan juga kaum India dan Cina juga. Sebab saya pun ada berbangsa banyak rider-rider kat luar juga, berbangsa India dengan Cina, Melayu. So mereka bagi tahu saya macam mana you seorang je boleh ada dekat Malaysian Cub Prix. So saya rasa heran. So saya suggest dekat ramai-ramai kaum juga, kalau boleh tolong masuk Cub Prix ataupun pelumba motor yang safe, dan juga abaikan lumba haram. So lumba haram itu memang tak penting bagi pelumba motor. So kita akan pergi secara profesional dalam bidang pemotoran ini. Saya rasa lepas ini banyak juga kaum yang berasa nak join dengan Cub Prix ataupun pelumba motor juga. Okey, untuk bagaimana nak cara join Malaysian Cub Prix ataupun pelumba motor pemotoran ini, yang guideline tu ada dalam Malaysian Cub Prix, cara-cara nak macam mana nak masuk bidang pemotoran ini. Dan juga kalau berbangsa India ataupun Cina atau Melayu yang tidak faham bagaimana nak bagi tahu untuk mengambil guideline, kontak saya ataupun boleh masuk dalam website www.malaysiancubprix.com.my. Di sana ada berbagai guideline untuk masuk bidang Malaysian Cub Prix ini. Inspirasi saya untuk masuk bidang pemotoran ini ialah ayah saya. Dia juga seorang yang berminat dalam bidang pemotoran ini. Nama dia Kumar, dia orang panggil Kumar. Nama penuh dia Surya Kunaren. Dia ada dalam bidang pemotoran ini selama 30 tahun. So last time dia pun ada juga tim sendiri dia, Pro, MTech dan juga PETRONAS SPRINTA tim TVK. Dia adalah satu inspirasi saya untuk join Malaysian Cub Prix ataupun bidang permotoran ini. So saya dah agak-agak dah lama juga dalam bidang permotoran ini. Saya akan teruskan semangat saya di dalam bidang permotoran ini juga. Break barrier ini sebab ramai pelumba India tak ada dalam bidang permotoran ataupun Malaysian Cub Prix. Kalau mereka berminat, boleh datang tengok dulu Cub Prix ni, macam mana management Cub Prix dan juga macam mana pelumba-pelumba Cub Prix ini. Boleh tengok dulu sebagai penonton, dan juga boleh juga kalau nak try race ke, kalau nak join satu team ke, boleh juga. Ya, Malaysian Cub Prix diorang provide one make race. Kerana yang one make race ni adalah satu platform yang penting bagi beginner rider. So rider lepas one make race, kalau berminat lagi, boleh lagi perform. Mereka boleh cuba di dalam bidang kategori Pro Am, boleh improve lagi. Kalau dalam bidang Pro Am ni, bukan kita macam bawa seorang-seorang saja. Ramai tim-tim besar akan tengok kita. So once kita dah perform dengan bagus, mereka akan ambil sebagai satu rider untuk pasukan mereka juga. So barrier ni bukan susah sangat. Nak join pun bukan susah sangat. So siapa-siapa pun boleh join juga. Yang penting kena ada minat.